adalah beberapa counter mungkin yang macam baru nak terjadi setupnya baru nak bergerak Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kita mulakan kita punya kelas dengan surah Al-Fatihah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنت عليهم غير ما عليهم من الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا لنا محمد كريم الاباء والامهات اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا يا ارحم الراحمين يا الله بك تالله انتم حكماء وتنظور تالله kepada kami rahmatmu dari gudang-gudang rahmatmu wa haizat yang maha اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كريم الاباء والامهات رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يحفظه قولي وهايت عنكو لا له لادكو لن مدحك الله باجيكو ورسانكو لن شارك الله لدفوس ويملك فهم اللهم سلم وسلم وبارك على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات رب زدني علما وارزقني فهما وجعلني من salihin Ya Allah, tambahkanlah aku ilmu Berilah aku karunia agar dapat memahaminya Dan jadikanlah aku termasuk orang-orang yang salih Allahumma salli wa salim Abadik ala sayyidina Muhammad Karimil abai wal ummahat Rabbana atina fi dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina adaban nar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal karim tambah sekali nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua kerana uh, hadirnya you all nya di sini menunjukkan bahawa sini semua sudah melaksanakan uh, uh, ibadah sedekahlah uh, so sedekah kali ini adalah kita nak Uh, buat kutipan untuk bayaran kepada uh, van uh, kereta Alphard lah Alphard yang kita wakafkan untuk dijadikan van jenazah lah so update terkini untuk van uh, kereta Alphard tu uh, engine semua dah siap dah siap uh, dibaiki dan dah boleh start, dah boleh berjalan So sekarang ni kita tengah running test lah. Running test, kuat-kuat uh, ada masalah engine lagi ke? Ada bocok mana ke, Dan kita pun nak test juga rezeki kerosakan-kerosakan uh, uh, tempat lain lah. Uh, dan sebelum orang kata kita nak serahkan kereta tu kepada pihak pengurusan jenazah. Uh, dan untuk makluman, uh, kita serahkan uh, kereta Alphard ni kepada pengurusan bank jenazah Alphard. Uh, uh, yang ialah yang yang menguruskan dia dia, dia pun menguruskan orang kata jenazah-jenazah covid jugalah uh, kalau dekat Facebook tu Wancai-wancai uh, chai one chai official uh, so insyaallah kita pun menunggu juga bila kita boleh nak serahkan kepada dia orang uh, mudah-mudahan Allah memudahkan Okey, uh, sebelum uh, kita nak counter counter yang nak dia review. So macam macam biasa saya maklumkan okey kelas review kita kita bukannya review benda yang ke depan tapi kita review benda yang kita dah post dekat channel dan why kita post dekat channel. So cumanya a uh, cumanya dalam listing uh, counter counter yang nak dia review ni adalah beberapa counter Mungkin yang macam baru nak terjadi setupnya, baru nak bergerak ke. So you over decide sendiri lah. So saya tak nak mengatakan mana-mana counter. -mana counter ni ke counter tu ke yang akan naik ke apa semua. So masing-masing kita tengok. Okay. So sebelum kita nak review counter-counter. Uh, saya nak bagi orang kata uh, nasihat sikitlah lah. Uh, pesanan sikit berkenaan dengan orang kata saham ni lah. Okay, saham ni sumbangan izimat dah full ke izimat yang tu kita dah tutup sekarang ni sebabnya kita dalam proses pem, pengagihan sekarang. Ah uh, kita dah start dah agih. Uh, dan insya-Allah bila dah complete semua kita akan wow-wow kat, kat channel lah. Uh, yang berapa ramai orang dapat dan berserta dengan bukti bukti atau kata pembayaran lah yang kita dah buat. Uh, dan dan mana-mana yang dah bagi nama, siapa-siapa uh, yang dah bagi nama dan alhamdulillah rasanya Uh, semua dah dapat kot, yang mana yang bagi nama tu uh, Boleh check lah, adakah Nama-nama uh, yang diberi tu Dah sampai uh, so, uh, apa uh, Barang bantuan So, kita bagi uh, Satu keluarga RM140 lah uh, So, insyaAllah complete lah sikit barang-barang dia tu Okay, dan mungkin insyaAllah Next, kita akan buka lagi Untuk yang kata sumbangan melalui Zimat Okay, so yang kata uh, pesanan nasihat sikit okey berkenaan dengan saham. Satu uh, seperti biasa a uh, ini ini ajaran uh, daripada saya nasihat daripada saya janganlah bermula uh, trading saham dengan modal yang besar. Mulalah trade dengan modal yang kecil walaupun kita ada duit yang banyak uh, walaupun kita ada modal yang besar tapi disebabkan kita ni macam baru lagi ke ataupun Walaupun dah lama dah trading tapi Still lagi orang kata Tengah mencari lagi tune-tune apa semua So better uh, Asingkan dulu duit yang ada Dan mulakan dengan trade yang Modalnya kecil lah uh, So berapa uh, Kalau saya 2000 lah 2000 tu sudah memadai uh, Kalau orang kata macam cukup ke 2000 Nanti uh, Macam mana nak buat susah Nak buat duit apa semua Rasanya benda tu, tu tak betul lah Uh, so 2000 tu insyaallah just nice at least orang kata dengan dengan orang kata keuntungan yang dapat tu dah dah boleh cover lah brokerage ke apa semua lah uh, sebagai contoh kalau saham tu buat kenaikan 5% so kalau 2000 kita dah dapat dah uh, 100 kan ha ah, betul lah ah, uh, so 100 So seratus tu dah boleh dah lepas lah nak bayar broker dan lah ada perubahan sikit tu So next 2000 mungkin uh, kita akan buat compounding uh, Jadi 2050 dan dapat lagi berapa-berapa Dan kalau dapat 10% dapat 200 So RM2,200 next compounding uh, Macam tu, itulah seterusnya Sampailah kita ni boleh uh, stabil uh, Dah boleh merasai dah macam mana uh, Yelah naik turun saham ni mm -hmm. dan Kita boleh kontrol, kita punya trading kita boleh control kita punya emosi. lepas tu tambah modal sikit-sikit. jangan tambah banyak terus. kenapa kenapa sikit-sikit? Sebagai contoh 2000 kita dah biasa dah dengan modal 2000. So kalau kita loss 10% bermaksud kita akan kerugian dalam RM200. So mungkin kita dah biasa dengan keadaan tu. so bila kita dah berjaya dah gandakan 2000 jadi 4000 ke apa semua So kita boleh tambah sikit, sikitnya berapa? Ha, berapa banyak yang kita boleh mampu hadap uh, kerugian dalam kepala kita. Macam mana saya cakap eh? Bagi contoh. 2000 dengan 20000, okey jumlah yang berbeza. Tapi kalau kerugian 10% terhadap 2000 dan 10% terhadap 2000, Persentasenya sama. Tapi jumlah angkanya berbeza so 10% terhadap 1200 10% terhadap 20000 RM. So adakah kita boleh boleh uh, menerima emosi kehilangan 2000 RM? Ah uh, kalau 200 mungkin kita rasa macam okeylah tak apa tak ada masalah. Okey tak apa cut loss lah apa semua. Tapi kalau 2000 adakah kita boleh uh, menghadapi emosi tu? Ya, uh, so kalau kita tak mampu nak menghadapi emosi tu, uh, sikit-sikitlah ha, jangan dah tambah 20,000 terus ha, tambahlah sikit ha, ya, mungkin 10,000 dulu ke 10,000 10% kita akan loss 1,000 so macam mana 1,000 boleh tak ha, so kalau tak boleh lagi ha, kurangkan lagi sampailah kita ni boleh lah ha, slowly slowly kita rasa macam benda tu benda tu orang kata uh, it's just a number dan benda tu sama saja sebab percentage sama saja uh, so kadang-kadang orang ni bila bila dia dah modal besar uh, tapi dia tak biasa dengan duit yang kehilangan tu walaupun dia rugi 5% contohnya modalnya 100 ribu 100 ribu 5% dia loss so bermaksud 5 ribu dia dah rugi uh, 5 ribu on paper lah sebagai contoh on paper 5 ribu So dia dah takut lah dia, dia tak biasa Sebab dia nampak RM5,000 tu satu amount yang besar RM5,000 tu macam-macam yang dia boleh buat RM5,000 tu uh, adalah orang kata uh, Contohnya macam perbelanjaan dia Bulanan ke Tiba-tiba dia lost uh, On paper RM5,000 Which is 5% uh, Padahal uh, Counter tu baru nak buat orang kata uh, Retracement ke Perlunas sikit dan still lagi meet trading plan, still lagi orang kata tak sampai lagi area untuk cut loss. Tapi dalam portfolio dia dah kerugian lima ribu. Dia nampak lima ribu. Dia tak nampak lima persen tu. Uh, turun lagi tujuh persen. Dia nampak tujuh ribu. So apa yang buat dia pun dia pun exit. Dia pun cut loss. Dia tak follow trading plan dia. Dia follow emosi dia. Dan menyebabkan lepas tu tu naik balik. Uh, so Uh, Trading plan kita dah cantik dah uh, Setup dah cantik dah Tapi kita yang tak boleh nak Kawal emosi kita uh, Menyebabkan rosak habis lah semua uh, So bila lama-lama buat macam tu Modal makin susuk Makin susuk lah So dia pun ada rm Tinggal berapa Lepas tu next tinggal lagi berapa uh, So kalau 5% kita lost Kita nak cover balik Memang kita kena buat keuntungan Dalam 5% uh, 5% lebih lah uh, Almost 6% tapi kalau kita lost 50%, 50% kita lost, kita kena cover balik dengan keuntungan 100%, tau. Uh, so, bukannya satu amount yang kecil lah. Kita kena dapat keuntungan 100%. Baru cover loss kita yang 50% sebelum ni. Baru cover loss, bukan untung lagi. Uh, so, bayangkan nak buat 100%, yelah, bukannya senang. Uh, tapi, lost 50%, kalau kita duk keep on uh, accumulate loss tu kan uh, 5%, 10%, capai lah 50% tu uh, so kita nak, nak nak cover balik, kita kena buat keuntungan 100% baru balik modal lepas tu mana nak buat untungnya uh, so that's why nak kena jaga kita punya emosi dan biasakan dengan duit tu lah, biasakan dengan angka tu ok, satu, nombor dua, nombor dua adalah Mungkin bila kita study, kita banyak nampak counter counter yang menarik uh, counter counter yang wish yang ni cantik yang ni cantik yang ni ada up. contoh kita dah nampak macam-macam so membuatkan kita macam rambang mata tak tahu nak pilih mana satu So, antara nasihatnya adalah kita boleh senaraikan counter counter yang kita nampak cantik tu dan buat comparison di antara satu sama lain yang mana yang the best Okay, so buka time frame sehari, buka time frame uh, monthly dan compare masing-masing compare dari segi dia punya kecondongan uptrend uh, yang mana lagi nampak macam lebih condong lebih tinggi. Lepas tu mana di antara kaunter-kaunter ni yang paling uh, the best setup. Ialah ada yang setup yang kaunter A dia just rebound dekat support. Tapi yang B dia rebound support besar, dia break pula uh, apa uh, resistance ke, dia break pula uh, MA MA lain ke sebagai contoh. So mungkin yang tu lagi better compare dengan yang yang, yang first. Okey, uh, so bila kita dah senarai itu dan kita pick the best dan kita tekan lah. Okay, yang tu nombor dua. Nombor tiga, semungkin so lepas kita pick-pick the best ni, mungkin adakah sampai satu tahap yang mana emang kita pick the best pun ada juga beberapa counter yang emang the best, dia pun the best. Saya <laughs> okay. tak, tak pastilah macam mana nak terang tu. Okay, Ibu masuk kita dah kita dah sorting satu sorting. Ada juga tiga counter yang aduh yang mana satu ni nak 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 masuk. Yang mana tiga-tiga ni semua pun sama setup dia dan dia yang terbaik lah. Okay. So uh, ni berdasarkan pengalaman lah ya. Eh. Pengalaman saya ibarat kata kita ni kita rasa kita nak win besar. Kita nak orang kata satu Ibarat kata kita masuk ni kaunter, kita nak win pun puluh-puluh persen, beratus persen. so ataupun kita nak masuk kita kita nak ber, beranggapan bahawa kaunter tu akan naik terus uh, satu hari dua hari ke ataupun esok terus naik ataupun masuk terus nak naik uh, so kalau boleh elakkan <laughs> elakkan orang kata bersifat demikian macam mana kita nak elakkan okey just fikir macam ni saja Uh, setiap counter yang kita nak masuk memanglah kita pun kita kira risk reward berapa rewardnya reward ni boleh pergi sampai berapa persen dan based on that that kind of reward lah membuatkan uh, judgement kita ni uh, uh kata terpengaruh yang mana satu kita nak masuk yang mana risk lagi uh, risk rendah dan reward lagi besar iaitu yang kita nak pilih lah okey betul cumanya boleh tak kita just set Uh, contohnya kita nak masuk counter tu kita target 10% saja. Uh, 10% saja. Adakah target target counter tu yang sebenar 10%? Bukan. Target dalam kepala 10% enough. Ha, nah, macam tu. Maknanya counter ni okey tak apalah. Counter ni uh, yang kita nak masuk ni at least counter ni memang 10% dia akan buatlah. Dia akan bagilah 10%. Uh, kita dah tengok dah dia punya reward tu boleh pergi 20%, 40%, 50%. Tak, tak tahulah berapa persen lagi kan. Tapi adakah 10% dia boleh bagi? So kalau 10% dia boleh bagi, masuk je lah akaunter tu. Uh, sebab apa? Kalau kita dapat buat 10% every month, compounding itu dah berapa dah? Uh, dengan modal kita contohnya 2000, kalau 10% every month, Compounding setahun dua tahun dah berapa dah. Kalau kita dapat konsisten lah. Uh, tapi kalau kalau kita dapat banyak and then tak konsisten. Sekali win besar. Lepas tu rugi pula. Lepas tu win lagi. Rugi besar pula. Tengok setahun dua tahun kita pun tak ke mana lah. Uh, tak ke mana. Bahkan modal kita pun tak bergerak. Bahkan susut modal kita. Uh, so better kita just uh, stick kepada tak apalah masuk. Counter ni, at least dia boleh bagi 10%. Okay. Go for it. Itu saja. Uh, dan mana tahu, dapat rezeki, tiba-tiba Allah bagi, dapat 10% every week. Uh, 10% every week. Lepas tu, okay dah. Uh, Masuk-masuk, tiba-tiba bukan setakat 10%. Oh, dia buat lagi tinggi lagi. Dia buat lagi tinggi lagi. Sebagai contoh, Harlan lah. Harlan memang uh, saya just target, tak besar lah Harlan ni. Uh, satu uh, satu counter ni, tak apa pun nak famous. Ha, so, counter apa nak famous ni, nak kena sabar sikit lah. Walaupun, tapi saya berpegang kepada setup dia yang cantik lah. Ha, setup dia memang meet, uh, cantik. So, saya punya Harlan, saya target memang sikit sangat. Ha, masuk dekat area sini. Saya target sini je. Saya ha, target tak apalah 10% dia boleh capai lah tu. Uh, 10% hmm, paling paling tinggi pun mungkin sinilah saya rasa macam tu oh, paling tinggi sinilah sebabnya ini antara Roblox dia yang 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 tertinggilah yang tinggi sebelum ni uh, so okeylah fikir-fikir tak apalah dapat 10% 20% okeylah lah uh, so entry je lah uh, entry untuk nak membuatkan kita rasa confident untuk entry setup semua dah ada dan kita pun entry dan kita pun follow rapat adakah dia boleh melepasi dekat area Roblox macam biasalah dia tengok oh sini lepas, sini lepas. Uh, dan bila dah sampai sini, bila dah sampai sini dia turun kan. Uh, apa lagi saya buat training stop lah. Tu je lah. Follow training stop dah halang-halang dia dah lepas macam ni. Uh, mulalah kita akan fikir oh mungkin boleh pergi jauh kot. Uh, buatlah training stop. nah uh, dia tengok uh, memang jauh dia pergi. Uh, so Uh, dapat lah, Alhamdulillah dapat lah orang kata return tu dalam 60% lah uh, setakat tu. Ya, okay, uh, 60%. Ok, 60% dan still lagi orang kata melayan dia Adakah dia boleh pergi macam mana ke apa semua Saya tak tahu Wallahualam Layan je lah dia Kita tengok uh, Weekly ke apa semua Okey, so uh, Kalau kita macam berkira-kira Contohnya, ish counter ni Berapa boleh bagi Counter ni tinggi ke tak ke apa semua So, takutlah sekali kita terlepas lah uh, tercicir. Yang mana kita nak kejar-kejar sangat Uh, dan kita mulalah, kita akan jadi mengejar kaunter. Tengok kaunter yang laju naik, baru kita nak pergi masuk. Uh, so, dan kita tengok berapa persen lah kaunter ni yang buat. Ui, kaunter ni dah buat 40 persen, 50 persen. Kita mula nak kejar. So, elakkanlah. Elakkanlah. So, setkan maslamat, trading, your trading, activity, ok, maslamatnya macam mana. So, target nak berapa, nak dapat berapa? Target nak dapat berapa uh, minimumnya berapa persen lah. Maksudnya sebulan berapa persen nak buat uh, minimum berapa persen? Uh, so, 10%, uh, 10%, 15%, 20% yang tu pun sebenarnya dah consider banyak uh, kalau kita nak compare dengan kalau letak dekat ASB kan dapat 3-4% 4%, 4 setahun lepas tu letak dekat unit trust ke apa semua tapi kita bukan kata nak merendahkan institusi lain cuma masing-masing uh, ada pro and con sana ok duit tu orang kata uh, risikonya rendah lah memanglah dapat return yang rendah tapi risikonya rendah duit tu pun dijamin Uh, so, macam saham memang dapat tinggi uh, Tapi risikonya tinggi uh, Kehilangan duitnya tinggi uh, So, masih-masih ada pro and con Cuma saya nak kata dari segi return lah dari segi return. Bukan nak kata yang saham tu lagi tak elok Saham lagi elok, tidak Dari segi return, maknanya kalau kita boleh buat uh, 10% a week oh, Sangat tinggi lah, sangat tinggi 10% a week Konsisten kita boleh buat Every week, 10%, 10%, 10% So, that is good enough lah uh, Good enough 10% a week, tapi adakah 10% a week kita kena, kena masuk 4 counter sebulan? Tak semestinya. Uh, so, kita target adalah percentage tu. So, kalau counter tu boleh bagi uh, 40% sebulan, okeylah lah, satu counter je lah. Uh, cuma kita tengok lah, ok, counter ni dah buat apa, -apa dah, kita masuk ni. Oh, dah 10% dah minggu ni, Okey, achieve target. Okay, adakah dia still lagi uh, mid meet uh, training plan? Adakah dia dah melemah dekat Roblox ke? Adakah dia tu uh, still lagi ada momentum? Oh, kita tengok ada ada lagi momentum. Okay, tak apalah, hold lagi. Tengok next week pula. Bila tengok next week, okay, dia bagi kenaikan apa semua. Okay, layan je lah dia. Ha, tak perlulah kita nak, tak perlulah kita nak terkerja-kerja. Tengok counter lain pula. Ha, sebagai contoh, counter yang kita masuk ni dah, dah okay dah. Dah steady. At least dia buat kenaikan pun steady lah tapi kita perasaan tamak menyelubungi diri ni menyebabkan kita pun cabut dia yang masuk tempat lain. Ah uh, kejar tempat lain. Uh, kalau kejar tu perkataan kejar pun dah tak kena dah kan. Cabut dia pergi kejar, itu tak lelah. Tapi kalau kalau exit dia pergi masuk dekat kaunter lain yang buat permulaan setup itu tak apa. Okey. Tapi kalau Uh, exit dia pergi kejar kaunter lain ah uh, yang tu memang silap selap lah silap besar ah uh, so hati-hati jangan buat sedemikian sebab takut apa kita exit kita dah dapat profit 10 20% kita pun kejar kaunter lain loss 20% hilang macam tu saja profit yang kita buat uh, pada kaunter yang pertama uh, so careful lah eh. jaga lah emosi masing-masing uh, so berbalik kepada matlamat kita lah apa aim kita untuk trading ni uh, so masing-masing ada matlamat dia masing-masing so stick pada matlamat tu dan make sure lah trading apa saham ni as a tools untuk nak fulfilkan kita punya matlamat so make sure lah biarlah dia dapat fulfill kita punya matlamat janganlah buat kita pula uh, hanyut dengan dengan dia pula okay. alright uh, itu sajalah pesanan saya saya nak Uh, sebagai contohlah adalah accounting kita nak review hari ni contohnya AVI ni. Ha uh, AVI. Okeylah saya mulakan dengan AVI lah. AVI ni saya rasa ramai yang antara dalam channel yang masuk lah. Tapi ramai yang masuk tapi saya tak tahu apa cerita di sebalik uh, di belakang tu. Di sebalik tu saya tak tahu apa cerita. Apa masuk apa cerita? Ramai yang masuk saya tak tahu. Ramai lagi ke yang hold ataupun hmm, ramai dah macam tak sabar lah dengan dia, exit lah, uh, pergi cari lain lah ha, sebagai contoh. Uh, ataupun exit dengan profit, okey lagi lah. Tapi kalau exit dengan loss, aduh saya tak ada nak kata apa lah. So that's why lah dalam channel ada, Itu saya tak, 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 tak ingat siapa yang bertanya AVR. Dan saya kata sabar, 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 sabar. Jangan, jangan orang kata, yalah sabarlah, jangan, jangan berputus asa dengan dia. Sabar. Kenapa saya kata sabar? Okay. Okay, ABI. Okay, counter, kalau boleh, kalau kalau you all perasan kan, benda yang sama saja pattern-pattern yang dibuat oleh mana-mana counter, yang yang pattern yang macam ni, uh, pattern macam ni. Si step pun sama, macam dia buat kenaikan -kena itu. Pattern-pattern yang macam ni, yang mana pattern yang dia shoot naik tinggi, okay, dengan volume, lepas tu dia berehat. Uh, dia berehat, dia turun, dia berehat. Dia turun dan dia rebound balik dekat dia punya support. Lepas tu pergi tak lepas. Lepas tu dia dia keep on buat buat macam wave gitulah. Buat macam naik tak lepas, turun, naik tak lepas, turun, naik tak lepas. Tapi kalau you all perasan, dia punya orang kata keadaan dia adakah dalam kecondongan menurun? Ha, uh, tidaklah, so that's why lah eh uh, uh, trend line sangat penting. Uh, sebabnya trend line ni digunakan untuk sebagai guide guideline pada kita untuk nak nak guide dalam keadaan uh, adakah counter tu still lagi buat dalam keadaan uptrend ataupun downtrend. Ha uh, sebagai guideline lah. So at least kita boleh nampak dia still lagi dalam keadaan uh, dalam keadaan uptrend lah, dalam keadaan uptrend. Even kalau kita ambil daripada uh, sebelum ni pun uh, Daripada bawah lagi pun Kita boleh nampak dia still lagi dalam keadaan uptrend uh. So bila dia dalam keadaan uptrend Yang mana ini adalah uptrend yang major Ini adalah uptrend yang minor pula Dia still lagi buat dalam keadaan uptrend Dan dia pula buat Macam dia buat base Macam dia buat kotak ni kan Macam dia bermain dalam kotak uh. So kalau yang macam ni ni memang kena sabar lah memang kena sabar yang mana bila dia break je kotak tu jauh lah dia pergi uh, InsyaAllah lah insyaAllah jauh lah dia pergi Okay so that's why AVI tapi AVI ni okay dengan kesabaran counter ni counter harga murah uh, so dalam dalam channel saya rasa ramai yang entry nya dekat harga berapa eh satu dua satu tiga lima satu tiga macam tu lah satu tiga ke satu tiga lima ke uh, okay sebagai contoh satu tiga satu dua lima ni so return pun dah dapat lima puluh persen lah lima puluh persen so bayangkan yang mana yang itu satu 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 lima bawah tu dah enam puluh persen almost tujuh puluh persen okay lima puluh persen dah bagi return dalam masa berapa lama dalam masa sebulan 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 dalam masa sebulan dia boleh bagi return lima puluh persen is good enough. Dan yang kata. Yang kata sabar tu. Adakah rugi. Tak rugi pun. Dia duduk main dalam. nilah dia duduk main tu Naik. Dia berturut. Dia naik. Cumanya dia menguji. Uh, dia menguji. Orang kata. Emosi sikitlah Kenapa dia menguji emosi. Orang oh, lain duduk naik-naik tinggi. Uh, dia tak naik-naik. Uh, so that's why. Kita kena sabar. Kita kena tahan. Dengan emosi kita. So yakin lah. Dengan. Orang kata. Uh, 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 keadaan. Yang. Yang dibuat oleh kaunter kita masuk. Ha tengok. Bila kita buka month, uh, weekly. Weekly lagi jelas kita nampak dia punya base tu. Ha tadi daily a uh, okeylah buat kotak tu nampaklah. Ha weekly lagi jelas kita nampak dia punya base. Nampak dia dia base ni maksudnya ayat kampungnya adalah uh, candle banyak candle melepak pada harga yang sama. Okey nampak tak ni candle lepak pada harga sama 120 120 120 120. So dia buat satu base kat sini. Uh, dia duk main dekat harga ni. Uh, dia duk main kat harga ni. itulah kita panggil base. Uh, so bila bila counter yang buat base selepas kenaikan uh, ni kan ni kan satu kenaikan yang tinggi, volume pun besar ni. Eh. Uh, dua candle tu uh, volume besar. Ni dua candle yang naik ni, volume besar. 57 juta. Uh, yang ni 57 juta RM. Uh, lepas tu dia pun turun dan dia berehat dia buat base. Uh, so kalau yang macam ni memang uh, kata trading setup ni adalah trading setup kita masuk base of base lah. Masuk macam mana? Queue saja dekat harga yang dia melepak ni 1,2 kosong. Uh, Q je GTD ke apa semua satu dua kosong. So insyaAllah kenalah Bila kena apa semua, okey sabar tunggu. Yang mana? Dua kemungkinan saja. Satu dia break base. Dia break je yang base ni. So dia break je kotak ni ke atas, dia okay, tinggi dia naik. Kalau dia break ke bawah ni, okey kita dah tahu dah. Tinggi juga dia dia turun. So bermaksud kita punya trading setup mudah je lah. Break base, cut loss. Uh, so kita dah entry kat sini break base kat loss. Okey. Satu bit, dua bit bawah. Tinggal satu, dua kosong kita masuk. Satu lima belas, satu sepuluh. Okey, ten kita punya uh, risk. Okey. Kita punya risk adalah 10% uh, kenapa saya letak bawah ni lagi? Sebabnya, nampak tak dekat sini dia dah try. Dia dah try satu. Pergi ke satu sepuluh. Dan dia pergi balik. Uh, so, uh, untuk selamat, kita letaklah bawah lagi pada satu sepuluh tu. Okay, so break base kat loss, break base kat atas, Alhamdulillah. Uh, ha, gitu saja. Tak kena sabarlah, sabar jangan dengan dia. Tunggu saja. Uh, ha, okay, so dan kita boleh nampak juga dekat weekly, dia still lagi dalam keadaan uptrend mode uptrend dan buat base, uptrend buat base. Sebelum ni pun kita nampak, nampak dia buat base, dia pun naik. Dia pergi dia buat base kejap, dia naik. Ha, ni dia buat base, dia naik. So perangai sama je lah dia buat. <tuh> okay, dan kita boleh nampak juga dari segi orang kata uh, uh, daripada uh, uh, jangka masa panjang okey ini adalah weekly uh, nampak daripada 2018 daripada tahun bila ni ha uh, daripada sini 2011 uh, ke atas ni saya draw downtrend line ni downtrend line yang bermula daripada 2011 2011 sampailah bila ha uh, sampailah okey ini adalah downtrend line yang 2011 So, sekarang ni adakah dia boleh melepasi trendline 2011? Ha, yang tu kita tak tahu. Cumanya kita uh, tengok je lah. Tengok dan kita dah masuk ikut setup. Itu adalah antara tempat yang kita kena watch up. Yang mana ini adalah trendline 2011. Yang mana sebelum ni banyak kali bila pergi sana dia tak lepas. Tengok. Pergi sana tak lepas. Pergi sana tak lepas. Uh, sebelum ni pun pergi tak lepas. Tengok. Pergi tak lepas. Okay. So adakah kali ini momentum kuat untuk nak melepasi trendline yang 2011? 10 tahun punya trendline. Uh, adakah kuat? Okay, bayangkan kalau dia boleh break 2011 punya trendline. Ke mana dia nak pergi? Jauh lah. Jauh dia nak pergi. InsyaAllah. Kalau dia boleh pergi jauh, insyaAllah. So kemana dia boleh pergi? Hmm, kita dah boleh kira-kira lah. Kemana nak pergi? Ui, kalau dia lah 40 sen. Berapa tu kan? Berapa return tu? You always dapat kan? ah uh, okay. so uh, itu adalah train line 2011 tapi kalau train line yang ialah kita sambung train line kan? down train line ini 2011 ke atas ini adalah train line yang kedua pula uh, yang yang orang kata major juga tapi kecil lagi daripada 2011 train line 2018 uh, 2018 dia sudah break uh, so dia break kat mana dia break dekat sini dia sudah break trendline 2018. So bermaksud dia dah mula nak buat orang kata peralihan trend lah. Peralihan trend daripada downtrend kepada uptrend. Okay. Dan sini pun kita boleh nampak ada lah, struktur tu memang uptrend lah kan. Tapi uptrend dia, ini yang saya kata kecondongan tu. Dia tak berapa nak condong lah. Dia tak berapa nak condong tinggi lah. So kita nampakkan sini pun kecondongan dia macam uh, 45 darjah macam tu lah, 50 darjah uh, tak adalah kata pacak, macam genetik ke, macam tapi ke uh, so that's why lah, kena sabar tapi walaupun dia tak pacak condong sini, compare dengan condong sini, ada uh, dah beza dah sini kurang condong sikit, sini lagi condong yang ni lagi condong uh, makin condong uh, so uh, always dia buat kecondongan yang tinggi Uh, dan sekarang ni pula you all boleh nampak lah kan uh, tengok time frame weekly macam mana keadaan time frame weekly uh, keluar pula signal break pula MA200 apa lagi <laughs> uh, break pula tu trend line tu trend line kat atas tu uh, trend line atas trend line atas trend line atas, trend line atas tu yang mana kita kita buat kita draw uh, so daripada situ lah pada ni sini tarik je yang mana sentuh ini adalah guideline untuk resistance uh, resistant punya trend line uptrend lah uh, so ni uptrend line ini adalah resistant trend line untuk uptrend ni uh, so kalau lah dia boleh break pula trend line ni uh, makin makin naik lagi lah makin naik lagi yang mana trend line ni akan lagi condong lagi condong lagi condong okay so weekly kita boleh nampak uh, dah complete candle dan keluar signal dan break MA200 break pula dengan volume ha, ni ada volume 44 juta RM so adakah volume ni menunjukkan volume membeli kepada membeli ya ha, so boleh nampak candle dia kaki pun sikit je yang menjual pun sikit saja. so melainkan lah kalau kaki panjang macam ni ha, so kita tak boleh lah nak conclude ha, bising. uh, kita tak boleh nak, nak conclude uh, uh, volume tu terhadap uh, pembelian ke semuanya uh, sebabnya ada kaki panjang kat atas kan Okay so yang ni kita boleh nampak ini adalah satu candle bullish punya candle lah bullish punya candle ok uh, dan kalau you boleh nampak juga yang ni pun macam pattern triangle kan uh, pattern triangle so dia break triangle okay. So adakah dia boleh pergi jauh lagi? Wallahu a'lam. Cumanya kita boleh kata bahawasanya dia dia still lagi dalam momentum. Dia dah break MA200 dekat time frame weekly. Ah, ha, so dekat uh, Indy pun ha, nampak kan? Dia dah tulis situ. Ha, sini adalah area untuk exit bila patah trend lah. Ha, sebabnya bila zigzag memang sinilah antara tempat yang dia melantun, so kita pun akan cut loss anda kata kalau dia break area ni, sebab yang dia break area ni dia akan cari bawah lah MA50, dia akan cari bawah ni, so kita tak nak lah menunggu bersama dia, bersama dia masa dia buat penurunan so kita cut loss saja. ok so, um, ok mungkin ada yang tanya macam mana nak buat pembacaan dekat time frame weekly lah, time frame monthly lah pening lah saya ha, kan, ha, pening kenapa saya cakap macam tu, itulah pertanyaan saya sebelum ni pening lah, banyak time frame lah daily lah, weekly lah, monthly lah one hour lah ha, kan mana satu nak pakai ni, boleh tak satu time frame saja boleh pakai Ah, ha, so sebenarnya apa fungsi time frame Ah, ha, apa fungsi time frame <laughs> Okay. Uh, so uh, kan ada kawan kita yang cakap ni. Uh, tengok time frame monthly pun cantik. Apa yang dimaksudkan tu? Kan? Time frame monthly cantik-cantik. Mana satu ni? Monthly ke weekly? Daily? Uh, kan kita dah pening kan? <laughs> okay. Dia macam ni. Time frame. Uh, time. Masa frame. Jangka uh, masa ke jangka masa. Okay. Uh, lagi besar time frame lagi tepat pembacaan uh, lagi orang kata uh, data tu lagi firm lah uh, sebagai contoh uh, covid lah covid covid okay, <laughs> covid lagi contoh bagi contoh covid covid ni uh, dia ambil julat sekarang ni uh, julat lagi besar lah boleh diambil uh, yang mana sekarang ni KKM dia dia tengok okay, data based on 30 minit oh, sorry Based on data 30 minggu ada berlaku penurunan ha, ah ada berlaku penurunan sekarang ni penurunan apa bukan penurunan kes Buk, uh, kes kita nak nampak macam tinggi je makin makin naik tapi penurunan kemasukan uh, uh, pesakit ke ward ICU uh, ke ward ICU maknanya orang sakit tu berlaku penurunan pada minggu 30 sekarang ni Uh, so yang mana dia pun buat decision, okay, expected 31, 32, uh, minggu 31, minggu 32 akan berlaku Penurunan yang lebih ketara Itu yang DG cakap Seminggu, dua minggu lagi kita boleh nampak Penurunan yang ketara uh, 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 Kemasukan uh, Pesakit ke ward Dan sekarang ni boleh nampak dah berlaku Trend tu dekat Lembah Kelang uh, Berlaku dekat uh, Negeri Sembilan Berlaku dekat Labuan Berlaku dekat Sarawak Okay, so macam mana dia boleh buat prediction tu? Ah, Sama lah, dia buat prediction based on data. Data yang mana, data yang dia pakai tu, dia menggunakan data yang jangka masa yang panjang. Ah, so menyebabkan oh, dia boleh buat prediction bahawasanya minggu kedua, minggu tiga berdua, tiga berdua tiga turun. Ah, sampai orang kata, aduh minggu tiga puluh nampak turun, terus kata turun. Ah, so tunggulah dulu, ah, memang nama pun prediction, nama pun jangkaan. Uh, so dia buat penjagaan based on data so sama juga macam kita macam, -macam trading saham kalau kita tengok time frame yang besar dan kita nampak tak cantik ha, uh, kan <laughs> so ingat tu kalau time frame besar kita nampak kita tengok dan nampak tak cantik so jangan jangan kita letak harapan tinggi sangat dekat time frame yang kecil untuk dia nampak cantik uh, so gitu je kalau time frame besar tu cantik insyaallah time frame kecil cantik cantiknya macam mana? Uh, dia memang akan buat zigzag, naik, turun, naik, turun. Tapi cantik dia akan terus buat kenaikan. Uh, walaupun dia turun sejak, dia trace, dia naik balik. Dia trace, dia naik balik. Okay. So macam mana nak tentukan cantik tak cantik tu? Okay, dia macam ni. Bayangkan, okay, uh, chart yang saya tunjuk sekarang ni, Uh, kita dah dah terbiasa dengan time frame sehari kan uh, Dah terbiasa tengok Sekejap sikit, sikit kan Setiap kawasan kita tengok Semuanya time frame daily, daily Daily kita tengok Okay so kita dah biasa tengok time frame daily Okay so Bayangkan Chart yang saya tunjuk sekarang ni Ini adalah chart daily uh, So kita akan buat pembacaan yang sama Seperti kita baca dekat time frame daily Okay So macam mana kita baca uh, Kita nampak dah kan Eh sekejap Kita nampak bahawasanya Eh ah uh, ini ada ada break down trend line. ah uh, uh, abaikan ini lah Kita baca macam daily. Ah uh, inilah break down trend line. Oh uh, atas ni ada ada apa? Uh, downtrend line yang lain yang agak besar untuk dia nak lepas. Ah uh, nampak kau eh. Nampak kot kan? Okey. Ah uh, so kita nampak. Oh inilah trend line yang besar untuk dia nak lepas. Tapi jauh lagi tu. Okey, ini adalah trend line yang yang kecil sikit tapi besar juga yang dia sudah lepas okay. cantik dah, dah break down trendline yang mana, kalau lah uh, kalau dia tak break down trendline dia akan terus buat penurunan lah uh, dia akan terus buat penurunan uh, so dia, akan, uh, dia akan terus turun turun, turun, uh, tak lepas trendline kan, tak lepas uh, tapi, dia dah berjaya lepas uh, dia pergi, pergi, pergi sini, kalau dia tak berjaya, dia turun tapi tak. Uh, dia, Sekejap eh. Okay. Dia pergi sini, tiba-tiba dia break. Uh, dia break. So, mungkinlah dia akan buat macam tu lagi kot. Uh, tak tahulah kan. Break pula dekat trend line yang besar tu. Uh, so, lagi naik, lagi naik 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 ke atas lah. InsyaAllah. Okay, so kita pun dah nampak, oh break down trend line. Okay. So, macam mana pula set-set yang lain? Oh, set yang lain MA 200 kat atas ni, MA 50 kat sini. Ha uh, so besarlah sikit rintangan dia nak pergi. Ah uh, tapi kita pun fikir balik. Teringat balik bahawasanya kalau timeframe daily, kalau macam ni ini adalah timeframe daily, MA 200 nya kat sini, MA 50 nya kat sini, MA 30 nya kat sini contohlah eh yang mana terbalik terus. Sepatutnya MA200 kat bawah, MA50 atas, MA200 ni terbalik, MA200 ke atas. Kalau berlaku pada time frame daily macam ni, ah, teruk sangat lah counter tu. Ah, uh, tapi ini adalah time frame monthly. Ah, uh, so monthly ah, uh, boleh dikatakan ah, uh, normal lah berlaku macam ni sebabnya 200 bulan ni. Ini adalah harga 200 bulan. 35 sen ni adalah harga 200 bulan. So yang ni 50 bulan. Uh, so ibarat kata macam biasalah. Kecuali lah counter tu memang super uptrend. Super uptrend eh? Cuba, cuba saya tengok sikit eh. eh sorry sorry sorry. Ah, ha, nampak? Counter yang memang uptrend. Super uptrend. Tapi data tak berapa nak ada sebabnya dia baru listing 2019. Okay, ha, ni. Ini counter yang super uptrend juga lah. So, kita boleh nampak. Kalau counter tu memang super uptrend, nah, dia akan jadi macam jadi ni lah. Dia akan jadi walaupun dekat time frame week, uh, monthly, MA200 kat bawah. MA50, dia tersusun cantik. Tercantik tersusun. So, bila tersusun cantik macam ni, ha, uh, macam ni dah dia pergi dekat time frame monthly. Kalau monthlynya memang tersusun cantik, setup cantik, uh, memang pacak macam ni lah dia akan pergi. Uh, tapi, adakah kita nak tengok time frame monthly dulu set up cantik baru kita nak entry kalau macam tu dah dah terlepas ah ha, dah terlepas kapal banyak lah kan ha, contohnya oh kat sini baru nak entry dah terlepas lah, dah dah RM15 kenapa tak boleh nampak dekat yang RM9, RM10 kan ha, so kita tengok kawan kita ni ha, nampak kawan kita ni pun sama MA dia pun dah tersusun Ah uh, dah tersusun. So macam mana apa yang, apa yang dia akan buat bila tersusun? Oh, no, macam lah. Pacak macam tu lah. Uh, kawan kita lagi. Ah uh, Tersusun juga. Nampak? Dah tersusun. Tapi kalau kita nak masuk dekat tersusun, dah terlambat lah. Uh, that's why lah kita tengok dekat atas play kecil untuk nak cari entry. Okay. So, AVI, dia memang memang tak tersusun. Tak tersusun lagi. Ah, uh, tapi, kita, uh, dekat Delhi kita dah masuk Yang mana uh, cantik dia punya set up Kita pun dah dalam Dalam orang kata hijau Sekarang ni So Kalau lah monthly tu dah tersusun cantik Yang tu saya rasa dah 8, 80 sen kot ha, Dekat area sini lah uh, 50 sen 60 sen 80 sen Dekat area sini lah Saya rasa uh, So takkan lah kita nak masuk time 50 sen tu pun kita nak masuk uh, So uh, Sini pun kita boleh nampak Nampak dia punya MA. Eh, MA eh. Pertama sekali, MA yang kecil dulu akan buat gerak kerja. Ha, MA kecil dulu. MA 5. MA 5 dia akan bergerak dulu buat kerja. Ha, dia kan dia turun. Ha, dia dah naik dah. Ah, ha, dia dah naik. Dia dah, dia dah, orang kata, uh, break dah. Ha, Geng-geng dia yang lain. Yang mana dia lah kena duduk atas sekali ah dia dah break dah MA29, uh, dia dah break dah MA20, dia dah break dah E21, dia dah break dah MA30. Ah ha, ni. MA5. Ah ha, so kawan dia yang seterusnya MA9. Ah ha, follow belakang. Nampak? Dia follow belakang dah. Ah ha, lepas tu MA20. Nampak ha, nampaklah dah dah ada macam mendongak dah sikit tu kan? Ah ha, nak follow jugalah sebabnya dia yang seterusnya. Ah ha, lepas tu EMA21. Ah ha, sama juga tu dah start dah dongak juga. 30 uh, belum lagi tapi tapi nampaklah dia punya uh, turun kalau dia dia terus menurun menurun lah dia nampak dia macam nak stop sikit penurunan dan nak naik ke atas lah ok Sampailah dia uh, MA, ni semua tersusun dengan cantik itu adalah dekat time frame monthly tapi kalau terjadi macam tu memang beraya lah saya rasa semuanya dalam ABI ni ok tapi kita jangan tunggu dekat time frame monthly baru kita nak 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 um, tunggu dekat time frame monthly bila MP tu susun baru kita nak entry. Ha? jangan. Kita just buat pembacaan seperti time frame daily yang mana okey apa yang berlaku sekarang ni. Hmm. Ha. So macam sekarang ni okey sini. Kita tengok oh dia tak lepas MA 200. Tapi adakah dia dah melemah turun bawah terus? Macam mana kita nak detect? Tengok the next candle. Ha, cumanya yang ni datang monthly, kita tengok next month lah. Candle next month punya complete macam mana. Ha, so kali ni adalah daily. Daily dia buat macam ni, tak lepas MA200. Contoh kita dalam position. Kita nak tengok adakah dia dah melemah, tak boleh nak kuat untuk nak tembus MA200 ni. Kita tengok the next day. Macam mana candle the next day. So kita tengok candle next day ni, ha, dia buat macam ni. Oh, so bermaksud, ha, nak cuba lagi lah tu. Ha, Sama lah dengan monthly. Tapi kena tengok lah sebulan ke depan lah. Satu candle sebulan. Nah, ha. so bila kita tengok candle sebulan, uish, okay, dia nak mencuba lagi. Ha. Lah. So macam sebelum ni, duduk duduk kat sini. Ha, sebelum ni macam ni, ha, duduknya. So that's why lah saya boleh yakin, saya jawab dalam grup, saya kata sabar. Sabar sahaja. Sebab kita pun nampak struktur dia pun memang struktur tengah dobat uptrend zigzag. Sabar je lah. Sabar dan sini pun nampak dia yang ni berjaya dia lepas, MA30 berjaya lepas tapi MA50 tak berjaya lepas tapi adakah dia tak nak cuba lagi? Ha, so dia nak cuba lagi. Ha, so sabar je lah dia tengok ha, sekarang ni. This month adakah dah complete bulan 8 punya candle? Belum, belum complete. Sekarang ni baru 14 hari, 13 hari bulan, eh 14 hari bulan. Belum complete tapi dia dah buat dah macam break MA uh, 50. So adakah dah berjaya break MA 50? Uh, ha, belum lagi lah sebabnya tak compete lagi uh, candle sebulan. Ha, okay, tak complete lagi. Tapi macam mana kita nak tahu adakah dia boleh nak lepas? Ha, kita pun tengoklah lah time frame, -time frame kecil yang lain. Macam mana kekuatan dia? Ha, so bila kita tengok dekat uh, weekly, oh dah break MA 200. Tengok, you all tengok eh, MA, uh, time frame weekly, tengok MA dia siapa yang tak lepas lagi siapa yang tak tersusun cantik lagi MA200 saja yang tak tersusun yang lain cuma cantik dah dah tersusun cantik dah MA200 saja tak tersusun bahkan sekarang ni harga terkini dah melepasi MA200 uh, so kalau teng uh, kita tengok timeframe daily a uh, daily okey dah cantik daily dah tersusun cantik dah MA5 9 21 20 30 50 200 dah tersusun cantik dah dan kita pun boleh nampak dia punya momentum pun kita nampak momentum uh, yalah kita nampak ada lah momentumnya dengan volume ok sini volume besar ni pun volume besar ok barulah kita boleh kata oh, insyaAllah time frame monthly ni boleh lepas kot kan MA2 MA50 uh, cumanya kita kena berjaga-jagalah lah uh, berjaga-jaga kot-kot dia tiba-tiba melemah lah Okay Okay, so kalau dia boleh berlepas si MA50 ni, contohnya ini adalah hari ni adalah uh, last month untuk August. Kalau last month untuk August macam ni, uh, ini candle -nya macam ni, last month untuk August. Maknanya dah complete lah candle ni. Uh, ini kita boleh katakan momentum ni kuat lah. Kuat nak ke mana? Nak ke sini pula lah. Ni, dia punya roadblock ni. Uh, 260, 250 ni. Uh, dan kita hanya memerhatilah break ni dia nak ke mana pula. Oh, dia nak ke sini pula. Ni eh, ada MA200. Uh, dan seterus seterusnya lah. Uh, okay. So kat situ lah kita buat pembacaan mengikut time frame. Lagi besar time frame, lagi tepat pembacaan. Lagi tepat pembacaan momentum. Kecil time frame, lagi cepat. Lagi cepat. Contohnya macam daily kan. Uh, daily kalau kita baca. Oh ini mid setup lah apa semua. Esok eh, naik ya, tu. Uh, cepat kita boleh, boleh nampak terus kenaikan tu immediate dan kita boleh cakap terus bahawasanya uh, apa yang tak yang kita baca ni akan berlaku kenaikan dalam masa yang terdekat itu time frame kecil oh itu tak sembang lagi kalau, kalau time frame 4 hours ah, lagi dah cepat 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 lagi tapi kena ingat cepat reaction ada dua dua arah arah naik arah turun ha oh kalau macam tu cepat kenapa tak guna 15 minit boleh tak ada masalah tak guna 15 minit tapi cepat naik cepat turunlah So adakah kita boleh cope dengan dengan pembacaan kita? Ha, naik, ha, nampak? Sini pun dia turun. Oh, kita pun kata, kita pun kata macam eh, dah junam ni, junam. Junam apa? Ni, ni, ni adalah time frame 15 minit. Ha, uh, 15 minit, so berapa bit je tu turun tu. Uh, tapi kita nampak dekat chat macam junam lah. Uh, so time frame kecil, dia cepat. Time frame besar, dia lagi tepat. So apa yang kita nak buat? Gabungkanlah kedua-duanya. Uh, daily, weekly, monthly. Gabungkan ke semuanya. So, kalau lah daily tu mix setup, weekly cantik, monthly cantik, ah, uh, yang tu memang tak nak kata apalah. Memang swing lah. Memang swing. So, memang kena sabar. Jangan cepat gopoh dengan dia. Uh, contohnya macam sahabat kita ni. Sahabat kita ni. Jangan gopoh dengan dia. Uh, okay. Contohnya sini. Ha nampak cantik kan? Ni. Sini. That's why lah di share dekat channel, dekat dia sini. Sebab cantik, dia punya setup cantik, dia punya naik dengan volume banyak, lepas tu dia berehat, dia pergi dekat base, dia pergi dekat support dia dan dia buat satu rebound. Rebound pula dengan lemang kuning, break pula MA MA semuanya rebound MA30 uh, ha, dah cantik pasal dia buat ni next the next week candle macam ni so still lagi nampak ada momentum ni candle ni the next week dia buat macam ni nampak momentum walaupun ni kat Roblox so adakah dia melemah dekat Roblox tak kalau dia melemah dah ada dah ada tinggal kaki dah ada tinggal kaki dah jadi candle pun dah jadi warna merah ni tak kaki pun tak ada cantik so teruskan sabar kita tengok macam ni pula ha almost uh, almost morobozu lah uh, almost tu morobozu oh, tu tak ada lah sikit tu ada kaki sikit lah bawah tu uh, so sangat solid sabar lagi uh, so yang ni sabar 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 so tak ada ha uh, kan uh, time frame weekly kita menggunakan dia dia follow ma5 ha uh, ma5 saja uh, so bila swing mode dah jelas memang kena swing je lah, kena sabar, swing dan kita cari duit untuk nak average up yang tu je lah uh, so tak payahlah kita nak keluar dan kita masuk tempat lain lah uh, dua counter ni saya tak senaraikan hari ni sebabnya ha, memang macam ni lah nampak setup sama je, tafi genetek, tadi genetek ni tafi pula sama je pattern dia ha, uh, naik, okay, nampak eh dia naik, Lepas tu dia berehat ni. Ha. Macam base ni kan. Berehat. Ha, lepas tu ha, keluar pula macam ni. Sama je pattern. Dan terus dia buat kenaikan. Dan dia follow je MA5. So kalau dia tu kuat, dia akan follow MA5 lah. So counter yang follow MA5 lagi-lagi dekat time frame yang besar. Oh yang tu memang padu lah. Ha. Biasanya MA5 ni daily je. Tapi... Kalau counter tu boleh buat, dia follow MA5 dekat weekly ataupun monthly. Oh, itu memang legend lah. Uh, legend memang dia akan pacak lah. Uh, yang ni, tengok MA5 dia tak apa-apa nak follow lah dekat monthly. Uh, tapi dia follow MA9. Ha, uh, tapi dekat weekly dia follow MA5. So, memang dia akan pacak lah. Pacak, tengok, almost 90 degrees. Okay, so ABI macam tu lah. Eh? Uh, seperti apa yang saya cerita tadi. Kita-kita boleh -kita nampak weekly. Hmm itulah. <laughs> itulah kan. Ha, tahniahlah kepada siapa yang dah di dalam. Cuma nasihat saya uh, janganlah cepat berkata mengalah dengan dia. Ha. Uh, so kalau dia still lagi menunjukkan momentumnya kuat Uh, time frame weekly nya nampak kuat apa semua so sabar je lah kan? jaga trailing stock uh, dan tolong silent eh. tolong mute tolong mute Okay, dan jaga trailing stop eh. Jaga trailing stop, set trailing stop. Dan trailing stop nak set kat mana? Ah, trailing stop nak set kat mana? Ada dua pilihan lah. Ada dua pilihan eh. Satu pilihan kat sini. Yang line merah tu. dekat indie tu ada line merah. Ah, line merah ni adalah nak menunjukkan trailing stop menggunakan line by kotak. Ah, by kotak. Okay, satu. Yang kedua adalah sini. Ah, patah trend. Ah, so, you all boleh pilih lah either one. Uh, cumanya senang saya nak kata adalah apa dia, kalau yang menggunakan line merah ni, menggunakan line hijau by kotak, dia boleh orang kata uh, dapatkan keuntungan yang uh, memaksimumkan kita punya keuntungan lah cumanya dia senang kena, uh, gitu je saya pesan, dia senang kena dia senang je turun, dia kena, dia naik balik uh, so macam mana, ada uh, kata kalau nak nak melayan ke apa semua, uh, based on patah trend patah trend lah, selagi tak patah trend selagi tu layan lah Okay. So insyaAllah moga-moga AVI boleh bersinar. At least bersinarnya. Contohlah eh. Bersinar pun sampai sini pun dah. Dah masuk dah tu kan. Uh, ataupun sampai sini. Oh dah tinggi tu. Uh, masuk dekat 125 eh. Uh, 125. 125 pergi sini. Oi, dah 100%. Dah 100%. Pergi sini. Oi, dah 180%. Oh, padu dah tu. Kalau dia pergi terus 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 lagi ke atas ah yang tu yang saya kata tu ah kumpul duit buat average up jelah ah buat average up kata jadikan MA5 panduan okey kenapa MA5 MA9 dijadikan panduan untuk Genetek dan dan uh, Tahfi dia bukannya kata uh, bukannya kata untuk Genatech Tahfi tapi untuk counter yang buat kenaikan yang tinggi bila kita tengok Genetek you all boleh perasan dia follow line apa Uh, dia respect line apa? Uh, kita boleh nampak dia respect line MA5. Yang warna purple tu. Dia pergi, dia naik, dia turun, dia pergi dekat MA5, dia lantun balik. Dia pergi 5, dia lantun. Pergi 5, lantun. Pergi 5, lantun. So, setakat ni, dia masih lagi follow lah. Kecuali kat sini lah. Uh, kecuali kat sini. Kat sini that's why lah. Uh, itu ramai juga yang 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 merisaukan dia. Takut pada dia uh, macam mana ni adakah dia nak buat turun uh, So sini adalah area dia berehat lah Dia berehat dia buat base uh, Ini adalah base dan Dekat channel pun kita maklumkan juga Siapa-siapa yang nak masuk channel tak boleh nak masuk sekarang ni Sebab base on base Tapi ada yang kata dah tinggi sangat lah nanti takut lah apa semua Okay saya ulang balik eh Kenapa kata base tu no? Ada yang kata takut nanti dah tinggi Nanti, uh, nanti uh, jatuh lah apa semua Terpulang lah sebabnya kita Nanti kata Terlepas Tak nak masuk lah apa semua So Kita boleh buat trading setup Based on Base tu Yang mana kita masuk Based on base Masuk based on base Okay queue saja dekat harga Yang Base lah dalam kotak ni Dan Kalau dia break bawah base Kita cut loss Itu je So kita nak anticipate Kalau dia break ke atas Alhamdulillah Kita pun jaga trading stop kita Jagalah trading stop Sampailah dia naik saya rasa ada uh, dalam channel yang masuk, sebabnya ada yang kata dia masuk dekat harga RM16. Uh, so, Alhamdulillah. So, bermaksud dia masuk dekat yang time dia berehat ni lah. Uh, bila dia dah break dia punya base, uh, dia follow balik pangan dia sebelum ni. Yang mana? Follow MA5. Tapi anyhow, counter yang naik tinggi, counter yang buat kenaikan tinggi, memang dia akan follow dua line ni. MA5, MA9. Uh, so bagi kita yang contoh macam kenapa saya kata buat MA5, MA9 sebagai guideline untuk nak dapatkan the highest profit lah. Uh, yalah yang swing daripada RM4 ni, uh, daripada RM3 lebih yang first uh, first day pada bulan bulan Jun. Menunggu pada bulan Jun, sekarang ni dah 2 bulan menunggu. Uh, so nak nak take the highest profit lah. Uh, so the highest profit MA5, MA9. Maknanya kalau break MA5, okay, MA9. Jadi kat panduan Kalau dia break MA9 Out sahaja uh, Out sahajalah uh, So kita nak Kita nak kata, Get the highest profit kan uh, Dan lagi-lagi kalau keluar lah Kalau keluar sell kotak uh, Kalau you always nampak Ni line uh, Buy Buy kotak Yang warna hijau ni Warna hijau Ni MA5 Ni MA9 Nampak tak Tiga-tiga ni Dia berada dalam keadaan yang berdekatan Yang mana kalau harga ni break je line by kotak yang warna hijau ni akan keluar sel kotak. So bila dia keluar sel kotak, dia akan automatically break MA9 ni. Dia akan break MA9, dia akan break MA5. Kan dah tak cantik. So exit sajalah. Ha, exit saja. Bila counter yang ber, berada di tempat tinggi, bila keluar sel kotak, sangat bahayalah sebabnya dia akan mencari dia punya next support. Bila dia dah tinggi, support dia dah jauh. Uh, support MA20 pun jauh juga ni Walaupun MA20 tu Support yang agak Agak ringan lah tu pun dah jauh MA50 Waduh jauhnya Kan So takkan lah kita nak menunggu Dia turun Sampai MA50 Lepas tu dia rebound Balik lah apa semua Tak payahlah Kita take dah highest profit uh, Kalau dia dah buat Dapatkan kat sini Keluarlah saya kotak Break MA5 MA9 Kita pun TP uh, TP dia tengok dia turun Bawah ni Cari MA50 dan dia rebound balik. Ha, masuk balik lah. Itu je lah. Masuk balik lah. Sebabnya kita tak tahu. Dia turun tu adakah dia rebound MA50. Kalau tak rebound, dia pergi ke MA200. Yeah. So, kan dah menangis lah kita kan. Kita masuk kat sini. Bulan Jun pula tu kita masuk. Kita kena kat sini Oktober contoh. Kan menangis sini je profit kita. Uh, so, tak payahlah kan. Kita dah take the highest profit. Ha, dan benda ni juga berlaku kepada kaunter data prep ha, sama juga kaunter data prep pun sama berlaku yang sama dia buat kenaikan tinggi For first dia follow MA5 saya selalu tunjuk dia lah ha, sebabnya dia ha, nampak eh ha, ni dia follow je MA5 MA9 pergi 5 pergi 9 rebound pergi 5 pergi 9 ha, pergi 5 rebound dia tengok sini ha tengok dia dah buat hal lah dia break ME5, dia break 9, keluar saya kotak. Ha, tak payah, tak payah berkira-kira lagi. Tak payah kata, ah, okay, tak apa-apa, apa, apa, nanti dia naik lagi. Tak payah, tak payah, paya. TP je. Uh, ha, TP saja. Nasihat saya tu je. TP saja. Kalau kaunter yang buat kenaikan tinggi lah. Eh, tinggi. Uh, ha, TP saja. So, itu adalah satu strong indicator menunjukkan bahawasanya so kita keluar lah. Ha. Ha, tengok apa jadi ha, memang itulah ha, bayangkan benda ni berlaku kepada kita yang kita dah lama naik tinggi tiba-tiba macam ni dia buat ha macam ni sampailah sekarang ni so ha, sakit jugalah hati tu tapi pada tapi okeylah still lagi profit kan so sama juga macam Tafi sama kereta Tafi dia bukannya respect MA5 dia respect MA9 Uh, MA5 dia break je uh, Tapi MA9 dia tak break Dia pergi dia lantun Dia pergi dia lantun uh, So boleh jadikan panduan MA5 dengan MA9 Sama juga Dan nampak line by kotak tu pun uh, Follow sama antara tiga-tiga ni So bila keluar saya kotak hmm, Keluar je lah kan TP uh, je lah So macam sekarang ni Melayan lagi lah Melayan lagi Stay lagi Bila dia berada di, Berada di atas MA5 Berada di atas MA9 Layan je lah Uh, teruskan belayar uh, dengan evidence kita pun baca dekat timeframe uh, weekly wow weekly pun on momentum cantik kan uh, monthly monthly apa cerita oh cantik candle pun candle pun tak nampak candle melemah kan volume macam mana volume oh volume pun besar kan besar 200 juta lah apa semua ini lah Okay, dan what happen kepada trend line? Ha, ini trend yang buat channel uh, resistance. Dah break juga channel resistance. Tengok apa jadi bila dah break channel resistance. dan uh, what happen dengan uh, bila permulaan dia? Oh, permulaan dia tahun 2005. Hmm, dah all time high dah apa semua. Paling tinggi dah sekarang ni. Ini harga yang tertinggi sekarang ni lah. Itulah. Tapi, tapi kalau kita tengok daily, uh, daily mula lah kita nampak macam naik, turun, Eh, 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 nak, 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 jatuh ni, nak turun ni. Ha, kan kita nampak kan. Eh, kaki ni, kaki panjang lah apa semua. Oh, candle merah lah. Oh, apa. Uh, volume besar lah. Sabar. Sabar. Tengok template yang besar. Untuk dijadikan panduan kepada kita. Dan untuk template daily. Tengok MAMA yang dia respect sebelum ni. So, kalau dia tiba-tiba tak respect tu. ah uh, itu adalah something wrong. Tapi sini tak. Dia still lagi respect. Sabar je lah dengan dia. Uh, so takut kita dah exit sini, dia <tipa> bukan dia buat naik sampai sini, lah. kita dah yang yang berhuhu lah kan ok so faham lah kita, MA5, MA9 ok so RV dah settle, ok MSM, saya tunjuk MSM eh MSM ini saya nak tunjuk berkenaan dengan keadaan keadaan pattern dah, ok kita tengok MSM MSM okay, ni timeframe besar lah, timeframe monthly oh, dia bermula ni counter gula kan counter gula that's why dia steady je kan dia steady tiba-tiba uh, jatuh ni saya pun tak tahulah sebab apa jatuh ni ada tu masalah gula ke apa semua okay dan kalau kita draw the trend line penting lah eh? trend line Okay, kita dah boleh nampak ada uh, beberapa panduan. Itu yang ke atas lah. So, kita boleh nampak. Okay, yang ni dah break. Trend line yang 2018 punya. Turun. So, kalau dia nak buat penurunan lagi, dia akan pergi sini, dia akan turun balik. Tapi tak. Dia dah break. Dan dia dah buat base. Dia naik. Dia buat kenaikan. Okay, so bermaksud dah nampak patah trend lah. Patah downtrend. Patah downtrend. Dan dia nak uh, nak ke mana. Ha, kita dah draw dah trend line ke atas tu. Satu lagi ni. So adakah dia boleh pergi ke sana? Okey, kita tak perlu tunggu. Kita tengok saja apa setup yang ada. Kalau ada, kita masuk dan kita sabar saja untuk nak tengok dia boleh break or not. Kalau dia boleh break, sabar lagi. Break sini, sabar lagi. Ha, gitu je lah. Okay, so kita boleh nampak sini bahawasanya dia kalau kita tengok month, time frame monthly dah kan. kalau ha, kita tengok struktur dia pun. Yalah, indie ni pun ada tunjuk dah kan untuk struktur ni. Uh, so, kan kita boleh nampak uh, market structure tu, yang dot-dot-dot tu, okay, dia naik, dia turun, dia naik. Uh, kita boleh nampak struktur yang kata patah trend dia tu. Uh, so, sebelum ni, tengok dia turun, dia pergi sini, kita tengok dia break, dia patah. Dan dia dah buat dah struktur uptrend. Uh, sini kan, naik, turun, naik. Dah buat dah struktur uptrend. Uh, kalau you all nampaklah cuba besar kan sikit lah. Okay, ini kan. Ha, tu. So, tu uptrend tu dah nampak dah dekat kawasan ni. Okay, what happen sini? Ah, uh, sini kita boleh nampak. Uh, so, tu uptrend lagi lah. Retrace. Ha, macam tu. So, adakah dia nak macam tu? Wallahualam, besar kemungkinan. Mungkin, uh, kan. Tapi, apa dah terjadi pada timeframe monthly? Kan rebound. Nampak? Dia rebound kan? Uh, sini reversal. Sini candle rebound. Uh, so, tapi betul ke rebound? Belum lagi. Kenapa belum lagi? Baru 13 hari bulan sekarang ni. So, anytime saja dia boleh terjadi sebaliknya. Boleh jadi merah balik ke end of this month. Cumanya anda kata kalah lah complete this month macam ni, oh cantik lah, kita boleh nampak lah rebound dia tu. Sini reverse, sini rebound. Cantik lah rebound dia tu. Tapi kita kena berhati-hati sebabnya bulan ni belum complete lagi candle monthly. Okay, so macam mana kita nak buat pembacaan, kod-kod monthly ni boleh complete macam ni ke tak? Ha, Sama lah, kita boleh tengok dekat weekly. Weekly dia macam mana? Weekly yang dah complete candle. Ha, kita tengok weekly, macam cantik kan. Uh, kalau monthly tak complete lagi tapi weekly dah complete. Uh, so yang ni adalah minor minor punya trend line lah yang central draw tu. Uh, so cuma apa yang tak sedap sikit uh, tak sedap sikit MSM ni adalah MA 200 berada kat atas ni. Itu je yang tak sedap. Kalaulah MA 200 menuju <laughs> bawah. Uh, dan tersusun semua macam ni kan keluar pula candle macam ni, keluar pula signal macam ni, lemang kuning, break pula down trend line. Ni segi tiga ni, segi tiga, break down trend line segi tiga. Ah, generator yang kedua ni. Kita okay, tengok genetic dia. Nampak sama ke tak sama? Ah, kan. Sama kan? Ah, so kalau lah kalau you all nampak mana-mana counter kalau buka time frame weekly, especially, buat macam ni. Uh, naik, dia berehat, lepas tu dia rebound dekat support, dia rebound dekat MA. Keluar pula lemang kuning ke apa semua, break downtrend line ni. Yang ni memang masuk, memang swing lah. Uh, swing lah dia. So, pattern yang ni sama lebih kurang macam MSM tadi. Cumanya beza dia adalah, uh, tengok, sama je. Uh, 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 uh. Okay. ha, sama je Pattern sama Bezanya adalah MA200, itu saja MA200 tu tak apa, apa cantik Ada kat atas ha, Kenapa eh saya kata uh, tak apa nak cantik Cantik je, cumanya Kita kena berhati-hati dah sikit Dekat kawasan MA200 ni Code-code ha, tak lepas So maknanya MA200 ni Satu rock block untuk MSM ni Selain daripada rock block, resistance structure kat sini satu lagi dekat sini, yang mana major dia punya rock block resistance structure ni, yang line biru ni Okay, dan dia punya downtrend line ke atas ni So, dekat area sini memang kita kena watch out lah Tapi, watch out-watch out dari situ pun, dah berapa persen ni kan? Uh, dah berapa persen? Uh, dah 50 persen, dah 40 persen, 30 persen lah Okay, so MSM Hmm uh, Hmm, macam mana tu? <laughs> Okey, kita tengok daily. Uh, daily lagi lah kita nampak jelas lah. uh, satu, sini dah break. Uh, yang trendline yang dibuat tu kan. Uh, yang minor punya trendline. Uh, yang ni pun minor trendline break. Lepas tu keluar signal. Lepas tu nampak dia punya setup tu. Cantik punya setup tu. Tu. Setup cantik. Yang mana rebound. Break. <laughs> rebound breakout. Okey, breakout. Uh, macam saya maklumkan, breakout kita tak berapa nak uh, suggest. Breakout yang apa? Breakout structure eh. Breakout structure. Macam mana saya nak cerita? Macam ni. Mana-mana counter buat struktur yang mana, ok sini. Sini kita panggil breakout lah kan. Breakout. Ok so uh, yang ni kita panggil pullback lah. Uh, dia turun. Tunggu sekejap. Lepas tu kalau yang sini kita panggil rebound. Okey. Yang dekat area ni yang kita nak target uh, dekat rebound ni. Tapi dekat breakout ni tak berapa disuggest di disarankan sikit lah sebabnya takut dia buat fake, fake breakout ataupun dia buat pullback dan dia pergi balik. Ah uh, so better kita masuk based on pullback ni daripada kita masuk based on breakout. Okey. lah yang tu kan? Ah uh, okey, cuma yang ni yang tak berapa yang disarankan. Tapi kalau breakout MA ah uh, yang tu memang sangat disarankan Ah uh, saya cakap tu tu kan yang tu sangat disarankan. Kalau breakout MA, uh, macam macam ni lah. Ni. Dia breakout habis semua MA. Dia tapau habis. Lah. MA 200 kat sini lah. Dia tapau habis. MA 50, MA apa semua bagai ada MA. Dia tapau semua keluar dengan lemang kuning. Uh, so yang ni memang dicadang, disarankan sangat lah. Uh, ditambah lagi dia rebound. Dia breakout MA. Dia breakout dan trendline. Uh, so banyak setup yang berada kat situ. Uh, dan uh, esok tu dia pull back right memanglah kalau kita dah sampai dah ke atas sini contoh counter tu dah naik tinggi macam ni dah buat macam ni okey dah buat lemang kuning macam tu dah buat dah ada setup lah apa semua so kita pun baru nampak macam mana nak masuk terus cadangan saya sabar tak payah tunggu esok tunggu esok untuk untuk apa untuk pull back dry uh, so bila dia buat pullback dry, ni kan dry tu kan. Tengok volume bawah tu. Ini volume sebelum. 10 juta, 11 juta. Volume esok tu 4 juta. 4 juta jual. 11 juta semalam membeli. 11 tolak 4 tinggal lagi 7. 7 juta masih berada di dalam. So siapa yang 7 juta tu? Allah Alam. Macam-macam orang ada dalam tu. Uh, so kalau lah uh, counter ni tak boleh nak go Uh, orang, orang yang lebih tahu lagi maklumat daripada kita yang mempunyai banyak lagi pegangan saham daripada kita dia dah securekan awal-awal lagi lah dia dah cabut dah tapi kenapa dia masih lagi buat di alam ha, gitu je lah. itu je lah konsep orang kata pullback dry volume tu ok so bila dah buat kenaikan macam ni ada keluar setup keluar pula lemah kuning kita pula terlepas sabar tengok esok esok dia pullback dry je masuk je tapi ada je counter yang buat macam ni tiba-tiba dia boleh naik atas terus. Dia naik atas terus. Dia ibarat kata lepas tengah hari tu, eh tak turun-turun lah. Ha, kalau yang macam tu, hmm, nak buat macam mana? Masuk je lah. Ha, kalau macam tu masuk je. Ha, tapi kalau pagi tu, oh turun bawah. Ha, uh, there is good sign untuk kita yang mana, oh cantik ni. Harap-harap dia drive. Harap-harap dia drive. So adakah nak masuk turun pagi tu? Uh, saya punya suggestion sabar dulu lah sebabnya takut dia pukul 9 nampak dia turun macam ni memang nampak dry sebab baru lagi pukul 9 tiba tiba pukul 10, 11, oh makin turun, makin turun, makin turun, ha, volume besar, ha, tak nak lah gitu. Ha, so sabar je lah, tunggulah at least lepas tengah hari, lepas sesi pagi tu lah. Ataupun pukul 11, pukul 12, okey dah, boleh nak buat uh, decision. Tapi decision apa? Decision kita based on yang yes, sebelum, Uh, jangan salah faham eh. Jangan salah faham kata. Kan kata suruh tengok complete candle. Yes. Kita tengok complete candle dekat sini. Yang hari ni. Esok eh, tu kita nak entry based on pullback. Pullback dry. So kalau pullback dry, kita tengok dekat almost tengah hari pun macam macam dry. Uh, so kita boleh buat lah assumption. Okay sampai ke betang macam ni kot. Ada kalau lebih sikit pun ada lebih sikit lah. Adakah dia boleh menandingi volume yang sebelum ni? kita boleh tengok macam eh, macam tak uh, impossible kot. Uh, so at least kita dah boleh buat judgement lah. Okay. Uh, so that's why lah apa yang di share dekat channel bukan kata nak suruh masuk terus. Ada yang kita kata apa kita tunjuk tu untuk nak tengok esok. Tengok perlu back drive boleh lah masuk. Okay. Sekejap eh. saya tengok uh, contoh macam tadi lah. Okay, saya tunjuk genetik tadi Eh. Tengok contoh. Okay, ha. Uh, contoh genetik ni. Nampak? Ni dia tengok esok, amboi, um, tak ada drynya, uh, dia terus get up. Dia terus get up naik. Uh, yang tu memang kena masuk je lah. Uh, tak payah tunggu memang kalau dah keluar get up ataupun uh, memang tak turun lah. Ataupun memang tak turun. Memang dia buat naik Sampai tengah hari pun naik je. Uh, yang tu memang kena masuk je lah. Dia tak payah nak buat apa tu. Memang tak ada peluang untuk uh, perfect dry volume. Kenapa dia tak jadi dry? Okay kenapa dia tak jadi drive? Sebab volume dia tak besar. Ha, volume yang time masuk ni tak besar. Ni, volume yang kata ada setup, ada signal, break lah apa semua, tak besar. Berapa juta je. Berapa juta sahaja. 2 juta RM sahaja. Ha, 2.5 juta sahaja. Tak besar. So, siapa yang masuk ni? Ha, so, saya tak saya yakin geng-geng BTST pun rasa tak berminat lah kepada dia. Tak berminat, tak apa-apa. satu kenaikan yang tak signifikan. Volume pun tak banyak. So retailer pun tak banyak sini. Uh, so siapa yang masuk ni? Yang menyebabkan daripada dia tidur, dia pun naik. Siapa yang masuk? Uh, ini pun antara benda yang kita kita kena kena kata watch out lah. Yang mana eh siapa yang masuk? Daripada yang buat daripada menurun menurun ni. Ha ni, menurun turun turun dan turun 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 tiba-tiba naik. Tiba-tiba naik dan adalah volume uh, 2.5 juta. Compare dengan sebelum ni, uh, tinggi juga lah kan. Tinggi berde compare dengan sebelum ni lah. Tak ada kata tinggi sangat. So siapa yang masuk? Ha, uh, so itu pun uh, kita boleh timbulkan tanda tanya lah dari diri kita. Ha, uh, so that's why lah. Apa jadi keesokannya, dia tak jadilah uh, pull, pull back drive volume tu pullback dalam volume ni akan terjadi bila genggeng -geng yang masuk pada hari ni dia nak jual esok ni. Ah ha, genggeng B.T.S.D ke genggeng siapa-siapalah yang masuk hari ni nak jual esok. Ah ha, so terjadilah pullback drive volume. Tapi dah tak famous ya, tadi tak famous. Orang pun tak masuk ramai. So tak tahulah insider dia genggeng diorang je kot yang masuk ni ha, menyebabkan esok tu ah ha, dia terus naik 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 lagi. Naik, naik naik. Tapi bila dah dimula dikenali, ah mula dikenali, ha, mula dikenali ha, timbul lah nampak Dah buat dah. Naik sikit, dah turun dah sikit. Naik sikit, turun sikit. Ha, bila dah dikenali. Uh, tapi, kita lah pula. Janganlah kita cepat. Takut pula kan. Uh, kena baca lah. Uh, tengok, sini pun sama juga. Naik je tinggi, oh esok jual. Uh, ni ada tu. Yang yang BTSD lah apa semua ada tu. <laughs> okay. Uh, so, MSM. Uh, gitulah. Macam saya cakap tadi. Hari ini saya punya review disebabkan ada yang kata boleh tak masukkan kaunter yang yang macam mana uh, yang baru nak buat naik ke apa semua uh, so dalam review kali ni you all boleh buat decision mana kaunter yang baru lagi ni boleh masuk lagi ni saya takkan cakap eh kan. saya takkan cakap so you all sendiri buat decision so, saya akan sertakan beberapa orang kata at least bagi you all nampaklah lah uh, panduan-panduan sikit adakah yang ni dah naik tinggi Ataupun boleh lagi masuk ke apa ke so it's up to you Okay so cumanya saya kata okay MSM uh, lah Biasa orang kita tengok gambar rajah ni pun Kita nampak satu cantik lah kan uh, cantik, Cumanya MA200 saja. so kita dekat edition ni lah kena watch up Alright uh, Boleh tengok monthly uh, mudah-mudahan kalau dia boleh uh, kalau close macam ni uh, cantik lah dia punya struktur tu Struktur Uh, uptrend tu uh, Kita boleh nampak Struktur uptrend cantik Dan dia akan Break lah Akan un, Akan pergilah Untuk nak break uh, Dekat area sini Dan terus naik ke atas lah Okay InsyaAllah Okay itu adalah MSM MSM ni Dia ada rakan dia Saya tak TP lagi Kobe 25% profit Alhamdulillah Kobe Yes Kobe pun sama Kan Tapi Kobe ni Kobe ni ada orang Nak Nak Uh, nak samakan dengan Genetech nak samakan dengan memanglah dia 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 dalam uh, sektor yang lebih kurang sama tapi ialah lain lain padang lainlah orang kata dia punya ni genetik lain eh, dia antara leaders uh, dia dia punya apa business pun memang terlibat dengan EV kan uh, so okey satu lagi saya nak katalah kita pakai-pakai doakan bursa Malaysia ni didominasi oleh kaunter teknologi. Itu je lah. Saya memang berharap sangat kaunter, bursa Malaysia ni top 30 tu masuklah kaunter-kaunter teknologi ni. Ah, barulah kita boleh nampak canak-canak lah kita punya indeks. macam sekarang ni top 30, hmm, yelah geng-geng, aduh hai. Dan dia pula dia jadi satu tanda aras kan. so, sebab apa jadi macam tu? Sebabnya market cap. Market cap contohnya kalau tengok teknologi, market cap sikit-sikit je. Uh, berapa juta je, 300 juta. Uh, unit share Pasal market cap pun darat lah dengan harga semasa berapa je sebagai contoh kita tengok Genetec Genetec walaupun dah 20 20 20 ringgit lebih market cap dia, market cap dia still lagi rendah sebab share yang dia floatkan tu sikit Uh, tapi kalau counter-counter yang geng-geng uh, Abang Long 30 tu yang tu memang market cap dia besar-besar billion billion-billion so kalau dah harga naik 7 ringgit 7 ringgit kali dengan tu kali dengan billion dah 7 billion so that's why dia boleh masuk top 30 uh, so antara sebab lah antara sebab saya boleh perasan counter tech ni kenapa kenapa dia punya market cap sikit ialah saya uh, adalah kenal-kenal sikit beberapa kaunter uh, yang masuk dekat Bursa dan kaunter <coughs> teknologi dan kaunter dia pun memang naik roket tinggi. So antara every, uh, antara sebab yang dia jawab lah samalah dia tak nak dia nak pegang dia, dia nak pegang banyaklah. Uh, dia tak nak orang kata share dia ni Uh, diflukkan terlalu tinggi menyebabkan pegangan itu sikit dia sayang company dia ni dia, dia bina daripada scratch dan dia nampak potensi yang besar kepada company dia ni. So itulah disebabkan dia pun tak naklah flutkan share dia tu banyak-banyak. Tapi kalau counter-counter yang yang memang okey gedabak atau semua tu, ha, dia memanglah nak flutkan banyak-banyaklah uh, duit yang dia dapat. Uh, so macam counter tech yang yang saya kenal ni dia tak memerlukan duit sangat. Ha, dia tak memerlukan duit sangat. Dia pun dah steady ah uh, uh, Bisnes dia pun steady, klien dia pun steady. So dia fikir tak apalah. Tak tak perlu banyak sangat. So just float sikit je lah. Okay. Gretek kan. Ah uh, itu wallah alam, wallah alam saya tak boleh kata kau mana. Saya tak boleh kata eh. Kalau saya kata nanti uh, dia akan charge insider lah pula. Okay. Uh... <tuh> Allah Rabbi. Okay. Kobe. Uh, Kobe sama jugalah. Dia ah ha, betul market cap susah nak tengok bilian so susah nak tengok Billion bila nak dah boleh masuk uh, dalam top 30 tu kan uh, so yang Mr DIY uh, dia boleh masuk dalam top 30 tapi dia bukannya bahagian tech dia bahagian orang kata ah uh, ialah kita tahu lah Mr DIY ni buat apa bukan teknologi pun huh. so kalaulah di ramai banyak geng-geng tech dalam index wow index kita memang meroket lah merokit lah index Okey. Nah, dan ini dah juga maksud yang saya kata bahawasanya jangan terpengaruh sangat dengan indeks. Kalau indeks turun ke apa semua, kita baca counter yang kita masuk tu. Uh, kita, melainkan kalau you all tengok indeks teknologi. Uh, kan? Kalau indeks teknologi. Teknologi punya indeks. Eh, teknologi. Okay. Ini adalah indeks teknologi. Ha. So, bacalah lah dekat sini. Uh, ini ini untuk counter counter teknologi sahaja. Ha. Uh, counter teknologi. Tengok dia punya index macam mana. Ha, uh, tengok, pacak kan? <laughs> pacak. Cumanya hari tu je lah. Dia, dia uh, correction tu. Uh, yang bulan lima semua kan. Banyak counter counter tech pun jatuh semua kan. Terkesan dengan US lah apa semua. Kenapa terkesan dengan US itu memainkan peranan? Uh, ini pun ini pun uh, ada, saya nak cerita sikit lah Kenapa memainkan peranan kalau US tu terkesan Sebab company-company tech dekat Malaysia ni Kebanyakan customer dia orang adalah daripada US Daripada belah sana uh, So macam company yang kata, saya kata saya kenal tu uh, company Customer dia memang daripada sana lah uh, Customer dia daripada sana So kalau sana tu problem masalah politik ke apa semua, ha, memang efek lah dia punya bisnes kat sini. Ha, sebabnya customer dia kat sana ha, kan. Okay, so kita tengok uh, teknologi punya indeks uh, ha, weekly. Ha. kita boleh nampak kan? dia punya uptrend, uptrend, monthly pun uptrend. So, kalau buka indeks Malaysia, oh, serak, bu, macam down sikit. <laughs> kita tengok kan. Uh, ha, so, kita tengoklah indeks uh, sektor masing-masing. Kobe dah hilang energi. Uh, aku, saya tak masukkan Kobe sebab Kobe ni uh, Kobe ni kena sabarlah, dialah. Sama juga kan. Okey, sekarang ni dia buat kenaikan sama macam Tafi tadi, sama macam Gretek eh Gretek pula Genetek tadi. Okey, apa yang dia respect? Dia respect sama seperti Tafi. Dia respect MA9. Uh, Genetek respect MA5. Yang ni MA9. Dan selagi duduk kat atas tu, tu selagi tu layan je lah dia. Layan je. Okay, tengok tengok um, weekly. Nampak lemah ke? Uh, nampak melemah ke? Uh, so, saya duduk nampak dia still lagi buat structure trend kat atas. Tengok we a monthly. Okay, walaupun tak complete gender tapi hmm, itulah kan. Hmm. So, sabar je lah siapa yang uh, siapa yang dah ada kat dalam dia swing je lah eh swing je lah dia dia memang mood swing kenapa mood swing nampak pattern yang sama juga seperti Tafi tapi seperti Genetech seperti apa lagi tadi ha sama je naik berehat rebound MA30 break MA semua keluar pula lemang apa semua ni memang dia mood, mood swing ni Tafi weekly cumanya swing dia tu lah, sabarlah sikit-sikit Dia naik sikit Dia turun sikit Dia naik balik lagi uh, Walaupun ni nak kata Walaupun jual kan ha, Volume dia Compare dengan volume sebelum ni ha, Sini boleh nampak kan 60 juta RM Berbalas dengan jual 26 juta Dalam ada lagi 30 juta 34 juta lagi kat dalam So yang tu based on 2 hari je Tak kira hari-hari sebelum ni lagi Berapa juta lagi ada kat dalam Uh, so siapa yang ada dalam Kobe, silakan belayar dengan dia. Uh. <laughs> uh kan? Nah, kita boleh nampak. Weekly tak lemah. Monthly, okeylah tak complete lagi candle tapi uh, ibarat kata separuh tengah hari ke tengah hari lah. Kan ni kan dah separuh bulan. Uh, ibarat kata macam kalau candle sehari, tengah hari punya waktu. Okey separuh bulan nampak macam kuat lagi. Okey sabar je lah hangat dia. Layan, layan dan jaga trailing stop. Ah kena ingat tu, jaga trailing stop. Trailing stop bolehlah nak follow uh, by kota, apa line, line hijau ni. Line hijau ni boleh follow. Kalau takut yang ni senang kena, follow yang sebelum ni. Ah sini. Ah, set saja 4.305 sebagai trailing stop. Nanti dia naik lagi, okey set lagi atas. Set lagi atas. So at least kalau if anything happen, kita still lagi dapat profit. Ingat eh, mana-mana swinger, mana-mana yang -mana ingin swing, trailing stock kena jaga. Jangan sia-siakan masa you all swing itu dengan dilibas. Jangan sia-siakan. Swing ni makan bulan, sebulan, dua bulan, tiba-tiba kena libas, patah balik harga asal yang kita sabar tunggu dua bulan, tiga bulan sebelum ni. Takkan pedih tu. So jaga trailing stock eh. Okay. Alright. Uh, okay, kita go, kita go counter. Okay, satu lagi kawan dia, OIB, OIB. Eh? Kawan MSM dan uh, MSM. Uh, so saya tinggalkan uh, review ni beberapa counter yang disenaraikan ni untuk you all buat study. At least esok buat study dan boleh buat decision untuk hari ni. Mana satu ni yang okey ke semua. OIB. Okey, kita tengok daripada sudut mata besar. Ini adalah monthly dia. Eh. Monthly dia kita jelas kita boleh nampak dia memang uptrend. Kan? Eh. Daripada bawah ni dia memanjat, memanjat, lepas tu dia berehat, dia turun, lama juga tu turun eh, daripada 2016 sampai 2020. 4 tahun, Ha, ini yang kata bahaya. Bahaya yang mana kita janganlah kalau dah turun kita pun berharap. Berharap dia naik lagi, dia naik lagi. Mampu tak kita nak tunggu 4 tahun ni? 4 tahun untuk buat kenaikan balik. Ha, so tak payahlah kalau dah sana pun dah nampak dah set up untuk exit, exit je. Ha. Okay so kita boleh kita, bila kita draw trend line. Okay kita boleh nampak dia dah break down trend line yang berumur 4 tahun. Sorry lah eh saya tak draw. Tak pula saya draw. Okay dia dah break down trend line yang berumur 4 tahun. Okey, dah patah trend, down trend. So dia di dalam mode up trend sekarang ni. Okey, dia mode up trend. Cuma nya apa yang saya tak berkenan sikit dia yang ni, ni lah. Ha yang saya tak berkenan ni je. Kenapalah dia buat macam ni? Ha ni. Okey, candle ni tiba-tiba pula dia pergi Orang kata libas ni, ni libas ni. Ha kan? Lepas tu dengan volume besar pula tu. Ha, yang tu je saya tak kenal dengan dia. Yang lain cantik dah. <laughs> okay. So kita boleh nampak dia punya. Uh, okay kita boleh nampak dia punya. Strut tu dia dapat atas trend. Okay dan dia buat orang kata kenaikan. Uh, Itu yang kata dia tak cantik tu. Sebab dia ni candle ni. Menyebabnya kacau sikit lah structure tu. Tapi even walaupun kacau juga structure. Tapi dia still lagi dalam keadaan mode uptrend lah. Okay. So, nampak? Ini adalah tempat dia berehat. Ini adalah base. So, kalau break base ni ha, Tengok, exit point, patah trend. Bawah tu je. So, kalau dia break tu, dia akan turun, dia akan cari support dia seterusnya. Okay, ini adalah monthly. Kita boleh nampak candle dia separuh bulan. Okay lah, nampak. Nampak solid juga. Tapi, ada lagi separuh bulan kita tak tahu separuh bulan lagi adakah turun ke apa semua tak tahu okay, macam mana kita nak tengok lagi kita tengok dekat time frame weekly pula ha, dekat time frame weekly okay, kita nampak setup yang sama macam tadi kan ha, uh, setup yang geng-geng genetik lah tafi lah kan kobe lah uh, so nampak lebih kurang lah nampak lebih kurang yang mana dia naik jom ni lah dia select lah dia ni geram dekat saya <laughs> okey dia naik dia turun dan dia rebound yang ni kita nampak dia rebound MA 50 satu setup dia dia rebound support structure dua lepas tu uh, dia break pula MA MA lain Okay, so dah 2 3 dah 4 empat, empat setup lepas tu harga terkini berada di atas MA kecil Which is MA kecil dua lah geng-geng MA kecil dua eh MA 5 MA 9 Okay so time frame weekly, uh, nampaklah cantik uh, cantik, dan ini adalah setup swing lah uh, gitulah selalu kata, setup swing ok, so boleh tengok lah uh, pada hari Senin macam mana jadinya uh, dan kita tengok daily, uh, cantik kan uh, daily pun cantik, apa setup yang ada kat daily uh, setup dia, uh, rebound MA200 rebound support structure, sama juga, keluar signal Cumanya kat sini kena careful sikit sebab MA, MA200. MA200 ada. So that's why lah macam uh, kena careful lah sebab takut tak lepas MA200. Tengok-tengok oh, ni dah buka atas MA200. Uh, settle. Uh, dah lepas lah MA200. Dan tersusun dah MMMA lain. Uh, lepas tu resistance yang ni pun, resistance structure ni pun dia dah lepas. Okay. Cumanya hari tu dia buat macam apa berdebar jantung juga kan? Ah, itu salah. Tengok petang untuk nak buat decision. Ah, dia tengok petang, okay, dia buat macam ni. Cantiklah. Nampaklah candle dia tu kita tak nampak bearish punya candle lah. Okay So boleh tengok-tengokkan dan boleh decide-decide decidekan dan antara ke mana dia nak pergi? Contohlah kita nak jual dia punya reward Harap-harap um, agak -agak lah, harap-harap Isni ni buatlah turun pullback drive. Tak tahulah turun pullback drive ke tak. Contoh tak. Okay, sini kan dia boleh pergi okay, dalam 19%, 20%. Okay dah, macam saya cakap tadi lah. Dia boleh buat 10% tak? Ah ha, boleh buat. Boleh buat. Okay, silakan lah. Ha, tak payahlah kita nak nak tinggi-tinggi besar-besar untuk untuk baru kita boleh buat decision untuk masuk. Ha, tak payahlah. Okay, dan kalau dia pergi break sini, break sini, apa jadi? Dia dah buat all time high. Kan? All time high. Dia dah buat tertinggi dah. Uh, so, ini adalah uh, area yang paling tinggi ni. Uh, ini adalah area yang paling tinggi yang kalau break ni, dia akan buat satu high yang baru. Kalau dia dah break yang ni, kemain dah pergi, uh, kita tak berapa nak ada panduan lah dari segi orang kata uh, resistance structure. Tapi kita boleh buat panduan based on uh, Fibonacci uh, extension ke uh, itu later on lah uh, semoga-moga dia boleh buat all time high okay, ini OIB lah dan OIB ni dia ada anak lah dia ada anak cumanya anak anaknya agak jauh sikit dengan exercise price exercise price dia adalah RM1.15 oh, jauh lah ya. Eh. uh, dekat area, area sini oh area, area all time high uh, itu adalah harga exercise price dia So yang mana kalau mak dia tu Keep on buat naik Buat naik uh, Anak dia tu akan diminati ramai lah Anak dia ni Ni anak dia Akan diminati ramai Okay, aspirednya bila? 2026, lambat lagi uh, Akan diminati ramai Dan harga tu macam hmm, Macam menarik kan eh? Harga tu rendah lah, murah juga. So naik 1 bit, 2 bit Uh, besar dah peratusan dia. Dah kena ingat lah, turun satu bit, dua bit pun besar juga peratusan dia. Uh, cumanya hari tu, hari Jumaat hari tu, ambil oh, dia. Dia buat sampai turun 1.45. Tak tahulah siapa sempat tangkap tu. Uh, kalau dia sempat tangkap tu, dah berapa persen dia dah dapat. Uh, counter harga murah macam tu lah. Uh, sini pun dah 13% dah dia punya uh, apa, portfolio profit. So mudah-mudahan Mak dia keep on naik Anaknya akan makin naik lah Makin naik Makin diminati ramai Okay dia macam ni Warren ni Okay Mungkin ada yang tak berapa nak jelas Dari segi Warren Okay <laughs> Anak dia minta. Okay Cuma target anak ni Alright Okay Warren Warren dikeluarkan ialah kita kena make sure Warren yang dikeluarkan oleh company tu sendirilah Bukannya Warren yang dikeluarkan oleh uh, Institution lain yang tu punya tu pun dah, dah tak syariah. Okey, kalau yang syariah nilah yang www tu okey syariahlah ya. Yeah. Okey, syariah selagi mak dia uh, patuh syariah. So anak tu akan automatically patuh syariahlah. Okey, so Warren diterbitkan oleh company kepada siapa-siapa untuk nak mendapatkan uh, uh, saham induk dengan harga yang murah. Uh, tapi bayar sekarang. Uh, bayar bayar pada harga sekarang untuk dapatkan harga murah later on. So contoh macam waran ni akan expire pada tahun 2026. Dia issue pada tahun ni. Tahun ni baru issue pada 2021. Okay, dia issue pada harga saya pun tak ingat pada harga berapa. Okay. Uh, so pada harga sekarang ni adalah 16 sen. 16 sen yang mana kalau nak convert pada uh, saham induk pada saham emak conversionnya adalah pada rm lima belas sen. Seringgit lima belas sen. lima belas sen. So sekarang ni anak kata beli sekarang ni anak enam belas sen. Nak convert kena bayar based on harga exercise price. rm lima belas sen. Tak bala lah kan. Tak bala sebab apa tak bala. Harga mark sekarang ni pun sembilan per sen. Kalau kita convert sekarang ni tak bala Kita convert kita dapat harga tinggi kat sini. Uh, lepas tu kita kena campur lagi dengan uh, modal yang kita beli anak 16 sen tu. Uh, so tak pala lah. Tapi, uh, tapi kalau lah kita beli anak 16 sen. Exercise price adalah RM1.15. Tapi kalau mak ni dia buat naik, naik, naik dan dia macam buat naik. Boleh nampak dia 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 punya kenaikan tu boleh naik tinggi. Contohnya sampai naik ke atas ni lah. Uh, yang itulah akan menjadilah rally lah kepada anak tu. Orang berebut-rebut nak beli anak. Sebab apa? Sebab beli anak dekat harga 16 sen, 17 sen. Tapi kalau convert, kita akan convert dekat harga RM1.15. Yang mana kita boleh nampak dah prediction bahawa senyemak tu boleh melebihi RM1.15. Boleh pergi kepada RM1.2, RM1.3. lah. Uh, untunglah. Untunglah maksudnya. untung untunglah kita beli anak tu. Uh, so macam sekarang ni, uh, okay. kenapa OIB anak dia macam Ha, macam tu lah. Macam nak tak nak, ya segan-segan je. Sebab uh, sekarang ni kalau beli, uh, kalau beli dan convert, tak balai. Rugi. Uh, cumanya kita baca ikut mak. Adakah mak tu nampak momentumnya kuat untuk nak pergi kepada exercise price. Bahkan melebihi exercise price. So, standard yang akan berlaku adalah bila mak menghampiri, ha, yang ni you all boleh tengok sendiri nanti. InsyaAllah mudah-mudahan Exercise price dia adalah singgit lima belas. Yang ni. Singgit lima belas dekat sini. Tak payah tunggu singgit lima belas. Mak dia sampai dekat, dekat, dekat area sini je. Anak tu dah. Tak nampak dah tu enam belas sen tu. Tak nampak dah. Uh, sebagai contoh. Kawan ni. Glotek. Uh, Glotek exercise price dia adalah tujuh per dua sen. Yang saya tanda tu. Tujuh per dua sen. Okay. Kita tengok eh sini. Dua per dua Julai. 72 sen kat sini. Ni 22 Julai. Okay, kita tengok anak dia. 22 Julai. Ha, so you all nampak. Daripada 6 sen, dia naik terus kepada 9 sen setengah. 22 Julai. Lepas tu bila bila mak dia, ha, uh, 23 Julai tu. Mak dia touch dan melepasi saja exercise price ni. Ha, uh, ni, candle ni. Dia lepas je exercise price 72 sen. Ha, tengok apa jadi pada anak dia. Ha, ini memang berebut lah. Ha, berebut habis lah. Berebut habis. Naik sampai 2, 19 sen. Daripada 5 sen, 6 sen. Eh. Ha, daripada 6 sen setengah. Naik sampai 19 sen. So ini yang katanya seronoknya. Seronoknya sebabnya returnnya sangat besar. 200% dalam masa 2 hari. Itulah warrant. Ha, so itulah yang terjadi juga pada FSBM. FSBM pun sama. dah FSBM dia punya exercise price nya adalah Allah saya tak ingat lah 30 ke 32 sen. sama juga eh, terjadi pada anak dia juga yang mana naik sekarang ni dah tak cantik lah kan uh, dah naik dan dah beratus persen juga Uh, daripada uh, FSBM WA ni uh, so OIB yang ni you all decide sendiri macam mana so adakah mak tu strong enough nak pergi kepada RM1.15 ataupun tak kuat uh, so kalau you all rasa dia strong dia boleh pergi so janganlah tunggu sampai dia dekat sana uh, tunggu sampai dekat sana anak tu dah tinggi lah uh, so sekarang ni tengoklah anak tu macam mana berapa harganya kat mana dia punya risk Risnya uh, risknya memang definitely ni lah patah trend bawah tu uh, tu yang kata siapa yang dapat tangkap ni semua nak dia uh, dapat tangkap dekat harga 45 sen 1.45 ni Ris uh, risk dia rendah lah 8% wow banyak dapat kan 8% harga harga saham yang murah risk rendah itu memang orang kata satu marvelous lah sebabnya saham yang harga murah risk rendah susah nak cari uh, biasanya memang risknya tinggi lah Uh, sebabnya reward dia besar. Sebab harga murah. Tapi yang ni dapat 8%. Hmm, Mas tadi ya. Okay, itu OIB. So tadi pun saya dah tunjukkan dekat weekly, dekat monthly. Macam mana dia punya. Uh, macam mana dia punya perginya. Kalau dia pergi all time high ni. Oh, uh, padu lah kan. Okay. Tengok-tengokkan. Okay, next teladan. So, macam dia? Teladan. Okay, teladan. Banyak ni, eh, saya tinggalkan, saya tinggalkan counter untuk you all buat study uh, dan counter ni dalam dalam listing counter yang hari ni ada counter yang bagi saya boleh masuk lagi. Saya tak, saya tak cakap orang satu, you all buat study lah orang satu. Okay. Ha, teladan dia baru listing kan teladan setia dia baru listing tak apa nak boleh nak baca lah dekat monthly tapi at least kita boleh nampak dia tak nampak lah dia punya uh, downtrend uh, teruk ialah lepas lepas listing lepas listing tak adalah kata teruk terus jatuh ialah banyak aja counter yang list listing tiba-tiba junam lama junam lepas tu baru buat kenaikan tapi dia taklah dia turun sekejap lepas tu dia buat base ha, ni buat kenaikan balik Okay. Kita tengok weekly, lagi nampak jelas dia punya dia punya keadaan lah. Uh, ni listing, turun. Lepas tu ada buying, buying, buying. Dah turun. Ha, uh, so sekarang ni macam nampak uh, you cup. Uh, you, you, uh, cup punya handle. Uh, cup punya pattern. Okay. So weekly nampak sikit lagi nak keluar sini. Uh, Okay, satu. Uh, MA, MA 50 definitely tak ada. MA 200 tak ada. 20, 20, 20, 20. 20, uh, 20 ada. Tu sikit je 20 tu. 30 tak ada. Tak cukup data. So MA 5, MA 9. Okay, dah ada. Harga berada di atas. MA 5, MA 9. MA Okay, dan kita boleh nampaklah dia punya rebound. Yes, uh, rebound tu jelas. Uh, rebound dekat MA kecil ni. Ini time frame weekly. Uh, dan kalau kita tengok struktur pun, struktur kalau time frame weekly eh. Ah, Okay, nampak struktur dia tu. Struktur dia, ha, ah, ibarat kata sini lah kita punya area untuk uh, exit patah trend. Uh, so adakah dia nak buat, adakah dia nak buat macam ini? Uh, so Allahu Alam. Tapi macam cakap lah kita punya setup adalah kita nak setup rebound. Dan kita tunggu. Uh, itulah cara easy trade. Kita masuk based on rebound dan kita sabar tunggu. Okay. Ini adalah daily dia. Uh, daily dia Okay. Kita boleh nampak dia uh, downtrend line uh, Saya tak lukis tapi kita boleh nampak lah, dah break downtrend line Lepas tu kalau ada segi uptrend line dia still lagi dalam keadaan mode uptrend. Uh, that's why dia still lagi uptrend uh, follow lagi uptrend line so what happen kepada daily punya setup uh, daily punya setup ok jelas kita boleh nampak situ rebound rebound MA50 uh, apa breakout MA lain uh, nampak lah uh, kan phone nampak dan Nah, um, wallahualam cantik ke tak cantik, sorry lah saya tak nak kata banyak lah eh. Situ je saya boleh kata. So adakah okay untuk nak masuk dan untuk nak swing ke macam mana ke. Allah Alam, you all boleh decide sendiri. Based on weekly, kita boleh nampak macam mana. So mudah-mudahan, harap-harap minggu depan ada kenaikan ke sikit ke situ, keluarlah signal. Keluarlah buy tu. Keluarlah buy kotak. So setelah sekian lama tak keluar buy kotak dekat weekly ni, ini adalah buy kotak yang pertama yang akan keluar. So ah ha, boleh buat study, wacak-wacak lah teladan. Ha, tengoklah. Teladan sitos. Ha, ah yeah, ya betul lah. Ha, saya lupa datang lagi sitos. Sama. Sama-sama. Ha, ini pun ialah company pun, business pun strong. Ha, kan? Sama juga ni. Ha, tapi semuanya dia baru lagi kan. Dia baru lagi panas-panas lagi dia ni. Ha, so kalau time daily. Ha, Okay nak swing boleh lah ni. Okey, uh, satu lagi Mr DIY. Okey. Apa setup untuk swing? Tadi ada orang tanya eh. Swing. Macam mana kita nak tengok sesuatu counter boleh swing? Okey, bila swing bermaksud kita akan uh, spend masa yang lama. Ha, kan? Okay spend yang masih yang lama tak adalah kata 2 3 hari orang tak sebut spend 2 3 hari so at least berminggu bahkan berbulan sebulan dua bulan so apa time frame yang kita nak kena baca time frame kecil ke time frame besar definitely time frame besar so bila time frame besar kita akan tengok dekat time frame weekly monthly tapi nak jumpa nak jumpa counter yang mid setup yang cun dekat monthly agak susah kalau jumpa pun agak terlambat. Ha. Macam mana? Nak jumpa agak susah. Kalau jumpa pun dah terlambat. So, yang mana yang cantik? Weekly. Time frame weekly. Baca dekat time frame weekly. Kalau mid setup, mid setup easy trade. Itu adalah petanda untuk swing. Macam tadilah. Saya tunjuk tadi, kawan-kawan tadi. Saya tak nak sebut lah kawan mana apa semua. Tadi, kawan-kawan tadi, konten tadi. Beberapa kawan tadi lah yang dah ditunjukkan. Ha, seperti Genetech. Ha, uh, Genetech boleh sebut lah benda, benda dah berlalu. Genetech tu lah mid setup, mid setup easy trade dekat weekly. Uh, so that's why lah boleh kata terus firm, boleh swing. Uh, sini, nampak? Terus boleh swing. Uh, meet mid dekat weekly, cantik, swing terus. Okay, so itulah eh. agak faham eh macam mana kita nak swing. Kita tengok kau kita tengok weekly. Ah uh, sudah. Uh, so macam mana ni? Mr DIY. Macam mana? Uh, nak beli tukul, Lupa. Naik listing Mr DIY pun uh, uh, kenal juga, uh, kenal juga. Memang solid business lah, solid business, solid investors, uh, solid management uh, team. It's good, it's good lah, it's good, it's good company. Uh, jangan risau lah, masuk dia tu tak adalah dam, tak adalah orang kata kena libas ke semua, tak adalah. Dia akan uh, dia akan buat-buat seperti kawan-kawan dia lain lah. Uh. Okay. So, naik. Nampak? Jarang buat uh, masuk listing tak turun-turun. Ah -turun. uh, dia lah. Uh, dia antaranya. Orang lain listing je mesti turun. Orang nak ambil profit kan. Uh, tapi dia tak. Dia terus buat kenaikan. Naik-naik-naik dia berehat sekejap. Berehat sekejap dan sekarang ni uh, nampak apa setup yang ada. Ada setup ke tak tu. Dan dia dah rebound eh rebound keluar bak lemang kuning pattern sama je nampak pattern lebih kurang sama je tadi saya tunjuk counter je berbeza so macam mana you all decide-decide lah ya macam mana tengok weekly atau uh, monthly pun ha turun naik turun nak pergi so nak melengkapkan struktur uptrend dia mungkin kan mungkin Sekejap, eh kawan-kawan dia lah. Kawan-kawan dia. so naik, turun, nak melengkapkan dia punya struktur uptrend. lengkap struktur uptrend. So adakah DIY buat yang sama? Tak ada siapa yang tahu. tapi apa yang kita boleh buat? Kita kontrol kita punya trading plan kita. kalau lama lagi kita tunggu, lagi besar kita punya risk, Uh, kalau ni, uh, ni lah risk dia. Sini lah patah trend ni. Patah trend dekat area sini. Okay. Sorry eh, saya tak terang detail berkenaan kata patah trend apa semua sebab kita ada kelas untuk market structure. Uh, so sini patah trend. So sama juga dengan setup easy trade apa semua. Kita ada kelas uh, untuk untuk semua tu. Uh, dari segi trend line ke, support resistant ke, so mana-mana yang baru, yang first time uh, hadiri kelas pada hari ni, you all boleh dapatkan video-video uh, rakaman kelas sebelum ni, uh, so ada tiga kelas yang you all wajib wajib dengar, wajib dapatkan uh, tiga kelas uh, nanti boleh tengok kat youtube kod-kod dah ada post yang kelas-kelas sebelum ni uh, sebabnya memang selepas sebulan kita akan post dekat, dekat youtube so boleh tengok dengan free lah So tiga kelas, satu kelas support structure, uh, second kelas market structure, eh support structure pula dah, sorry. Support resistance, yang kedua adalah market structure, yang ketiga adalah setup easy Macam mana cara setup easy Tiga kelas ni wajib tengok, wajib faham. Uh, so bila kelas review, kita akan cepat-cepat je cerita. Okay, so kat sini kita boleh nampak lah dia naik, dia ni. Ah, okay. So sini adalah area patah trend so berapa risk ah, sini lah risknya so yang ni mister DIY ialah kalau based on tengok weekly ni kita nampaklah bahawasanya ada setup untuk untuk swing so wallah alam adakah dia ialah tengok. dalam saya line. nah tak tahulah kan ah, so you your decision. Again, jangan tengok pada harga counter. Ya. Jangan sekali-kali tengok pada harga RM3.8. Tak mampu lah. Jangan, jangan, jangan. RM3.8 mampu lagi. Sebabnya satu lot adalah 100 unit. So kalau RM3.8, satu lot berjumlah RM386. Ha, dah true. Kalau ada duit RM400, bolehlah beli satu lot. Tak ada masalah ke beli satu lot? Tak ada masalah. Okey je. Tak ada. Jangan risau. Beli satu lot. Dia naik 10% dia naik 10%, you all tetap dapat RM40. Kalau modal RM400. so kalau ada kalau ada duit apa modalnya RM2,000. So boleh beli 3 lot. 3 lot, 4 lot. so jangan tengok pada harga counter. Tengok pada peratusan return yang dia boleh bagi. Dan peratusan return tu akan berkaitan langsung dengan modal yang kita letak. Tak ada berkaitan langsung pun dengan dengan orang kata uh, lot-lot apa semua Yalah memanglah akan kali dengan jumlah bilangan unit kita ada tapi again samalah seperti dengan uh, kita kira dengan berapa modal yang kita beli hmm. so jangan jadi macam seperti Genetech Genetech di di uh, di sharekan dekat channel pada harga ah, sama macam di DIY sekarang ni RM3.8 tapi ramai time tu yang kata mahal lah, tak mampu lah, kayangan lah apa semua dan saya tetap kata itu, jangan tengok harga, tengok pada peratusan return dia. sekarang ni 20, berapa dah dia buat sekarang ni? 20, 25, 27. Wow, RM27. Uh, so RM27, RM3.8 eh, Kat channel kita kongsi, 600% 600% Beli dengan modal RM400 So berapa Berapa dah dapat tu <tuh> Dah ribu dah Beribu dah dapat <tuh> Dah beribu Dah beribu ringgit dah dapat uh, So walaupun dengan beli Satu lot Satu lot uh, So jangan <tuh> Jangan tengok pada lot Tengok pada return yang dapat. <tuh> Uh, kecuali kecuali kaunter ni eh. Uh, kecuali kaunter ni, kaunter ni memang saya katakan yang ala eh. Uh, kecuali kaunter ni. <laughs> uh, kalau nak beli satu lot berapa? RM4,300. Ha, uh, kecuali kaunter ni. Kaunter ni tak nak buat apa lah. Siapa ada modal RM5,000 boleh lah beli satu lot. Kan? Uh, so kalau yang kata RM3 ke RM4 kalau semua tu boleh beli lagi. Mampu milik lagi boleh beli, beli. Uh, kalau zaman dulu, memanglah tak mampu. Satu lot, seribu unit. Tapi sekarang ni, satu lot, seratus unit. Sepuluh bit dalam tangan, Alhamdulillah. Kadang-kadang modal -kadang dapat balik. Yes, betul, betul. So, bila dah naik, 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 mungkin kita boleh jual. Kita boleh jual, ambil modal, plus profit sikit. Dan tinggallah profit untuk, untuk, yelah, nak swing ke mana-mana lah. Yes. Mr. DIY sama OIB dengan Hanlan lah. Sama sahaja. Patternnya sama je. so, sekali lagi ditegaskan bahawa dekat Easy Trade, kita bukannya intraday. Bukannya beli hari ni, esok jual, petang jual, tengah hari jual, beli balik, jual. Tak nak, tak nak, tak nak. Kita tak ajar macam tu sebabnya haru hidup nanti. Sebabnya masing-masing ialah -masing bukannya kata dedicated. trading Bukannya full-time trading. So, kita tak naklah buat <coughs> ajar trading macam tu dan tak nafikan boleh buat duit. Mana-mana pun boleh buat duit. Tapi, kita kena sesuaikan dengan uh, kehidupan kita. <coughs> so, uh, majoriti kita ni adalah ada buat kerja lain dan buat uh, trading ni sebagai part-time. So, apa yang dia ajar dalam easy Trade adalah kita more kepada swing. Uh, swing dan tengok pun sekali sehari tengok. Hmm, tengok petang, oh, okay lagi. Uh, gitu je esok tengok balik. Okey lagi kan lah. gitu je. <coughs> so sama juga Hanlan. Ha tengok Hanlan. Buka je Nampak terus dah. Tadi saya buka kaunter lain, saya buka YB, saya buka Kobe, saya buka Tafi, saya buka Genetec. Ni buka, tadi buka uh, Mr. DIY, ni buka Hanlan pula. Sama kan? Sama saja, bentuk pattern sama, tapi sektor semua berbeza. Uh, so sama, dia break down channel line, dia rebound MA 200, break pula MA MA lain check sini, keluar pula lemang kuning dekat time frame weekly. Ini adalah mode swing. Settle, swing saja sampailah, hmm, gitulah. Yang ni pun dah 60%. Apa kriteria screen counter? Oh, ha ini banyak apa soalan yang ditanya favorite lah, favorite question. Saya terus terang saya katakan saya tak guna screener. Saya tak guna screener, saya memang screen manually. Uh, manually saya screen contohnya saya pergi dekat uh, Malaysia stock base ke mana-mana lah saya nak dapatkan counter-counter di setiap sektor contohnya macam sini ha, uh, construction and steel saya akan masukkan semua counter yang terlibat dengan construction dengan steel masukkanlah mana yang ada dekat website ke apa semua masukkan semua uh, sama juga dengan counter-counter apa sektor-sektor lain uh, healthcare ke, saya masukkan semua healthcare Uh, gold ke saya masukkan gold uh, finance property banking uh, gold uh, ni industrial product services saya akan masukkan industrial product services uh, lepas tu apa saya buat saya akan tengok satu demi satu uh, ni construction steel satu demi satu lah saya tengok lah. tengok counter ni okey ke tak uh, tengok monthly tengok weekly oh okey lah uh, kalau okey saya akan masukkan dekat listing Listing, uh, ni lah. Ini in, yang in, saya punya listing lah. Listing entry. Uh, AD listing entry. So, ini listing saya yang mana saya dah saya dah tapis dah daripada uh, sector-sector tadi tu. Uh, tengok satu-satu, tapis, masuk kat sini. Dan that's why lah bila listing ni, uh, kalau you all tengok, memang banyak yang hijau lah. Uh, saya scroll ni, uh, sampai ke bawah tu. Uh, banyak hijau lah sebabnya dah berlaku tapisan dah. Cara tapis. Dan tapisan ni pula ditapis lagi pula bagi pula pada you all dekat channel. Uh, so grab lah peluang yang ada. Uh, screener tu dah diberikan kepada you all. Dah di dah ditolong screenkan dah. So apa yang you all boleh buat adalah ambil counter-counter yang di-share dekat channel, masukkan dekat watchlist dan buat kajian. Buat kajian. Uh, dan insyaAllah lah saya cuba bantu macam ni. Uh, ramai yang kata ialah banyak sangat kan yang di share dekat dekat channel ialah saya saya share banyak sebabnya tak nak nampak obvious obvious tak ada screener screener mana nak dapat tak ada screener saya screen manual saya screen manual faham ke manual saya screen construction and steel saya saya ambil semua counter-counter yang yang terlibat dengan sektor construction steel masukkan dalam satu watchlist dan saya akan tengok satu demi satu ada setup ke cantik ke uh, weekly daily okey kalau cantik saya akan masukkan dalam watchlist yang listing saya ni uh, itu je cara saya buat saya tak pakai saya tak pakai screener sebab apa saya tak pakai screener sebabnya tak berapa nak meet dengan kriteria yang saya nak Uh, so memanglah kita boleh uh, screen atas 50 MA ke bawah 50 MA ke tapi uh, itulah tak puas hati lah, tak puas lah. saya saya lebih puas hati saya screen manual check sendiri lah tapi memanglah ambil masa yang lama lah uh, tapi saya suka saya suka tengok chat ada why saya screen manual lah Okay, so uh, saya share banyak-banyak dan admin lain pun share juga banyak-banyak counter dekat channel Uh, sebabnya kita tak nak bagi nampak obvious bahawasanya uh, counter yang kita bagi tu macam baik satu, yang kedua ada yang di-share adalah nak menunjukkan bahawasanya akan berlaku kenaikan dalam sehari dua ada yang di-share yang menunjukkan bahawasanya oh counter ni boleh swing ada yang share bahawasanya oh counter ni ni dah nampak melemah ada yang share bahawasanya okey boleh tengok ni esok mungkin berlaku pullback dry volume boleh masuk tapi semua tu tidak dia boleh tahu hanya ditunjukkan gambar dan nama kaunter. That's why lah you all nak kena buat kajian dan tengok sendiri. Tengok mana dan tanyalah soalan, tanya soalan-soalan mungkin ah adalah yang yang dijawabnya. so kita tak nak buat kita at first kata kaunter ni boleh beli, cantik. Ah ni elok. So maknanya you all buat decision based on Easy Trade punya team bagi suggestion. Ah itu salah, tak boleh. so decision memang kena masing-masing buat decision. Uh, so, kita orang hanya mampu untuk bagi guideline Cuma nya untuk penambahbaikan, uh, later on, uh, rasanya mungkin kita akan kurangkan sikit kot. Uh, sharing counter, kita akan bagi. Contohnya lah, uh, sebelum ni berpuluh-puluh kan. Uh, so, mungkin yang ni, mungkin sepuluh kot. Uh, so, kuranglah sikit. You all nak buat kajian kan. Uh, so, kita akan carilah yang mana the best. So, buatlah kajian contohnya macam hari ni lah. hari ni kaunter-kaunter yang di-share ni pun antara contoh. contoh lah. contoh kaunter-kaunter yang you all boleh buat study dan tengok macam mana perginya. Okay. Uh, tunggu jadi remizer. Okay, berkenaan remizer. Uh, kita ada masalah sikit lah ya, dengan M+. Okay, masalah tu saya pun tak ada nak disclose uh, publicly macam ni sebab dia bukan masalah apa, masalah dari segi alah, demand and supply, gitu je lah. Uh, yang mana agak bermasalah sikit in the future uh, untuk uh, team easy trade untuk guide yang lain kalau menggunakan dengan M plus lah. Uh, sebabnya dia ada kriteria-kriteria sikit lah. Yalah, broker masing-masing berbeza lah. So, kita sekarang ni uh, kita akan buka dengan CMB lah. Sebab CMB tu agak linear sikit. Ha, CIMB agak lenient sikit. Uh, dan cumanya ada pro and con lah. Pro and con. Yang seronoknya yang plus lah yang seronok. Sebabnya intraday pun tak ada charge. platform dia pun user friendly. Uh, lepas tu platform dia pun steady. Tapi nak buat macam mana? so untuk kemudian nanti saya nampak macam ada masalah aja. Uh, so that's why kita pun ayalah kot yang plus. dan berkemungkinan besar kalau bukan M+, mana-mana yang ada akaun M+, dia tak bagi bertukar. Uh, dia tak bagi bertukar kepada yang lain lah. Lagi-lagi kalau you all ni, yelah ramai kan tiba-tiba nak bertukar kepada tim Easy Trade. Saya rasa memang HQ tak lah. Dan diorang pun dah maklumkan dah perkenaan tu. Uh, sebabnya diorang pun tengok. So dalam channel uh, Easy Trade, that's why saya kena berhati-hati. Dalam channel Easy Trade, ada ada macam-macam uh, memang saya pun tahu ada macam-macam ada wakil broker pun ada broker-broker yang lain pun ada uh, wakil SC pun ada so that's why lah saya kena berhati-hati kita setakat ni uh, feedback dia orang ok lagi lah dia kata ok tak nampak obvious sangat lah kata bagi signal so that's why lah kita tak kita jaga sangatlah berkenaan kata bagi-bagi signal ni. RHB smart trade uh, nanti kita maklumkan mana yang kita buka. Sebabnya at first kita nak buka, nak cari broker mana-mana ni, satu adalah untuk uh, kita kena fikirkan kepada klien-klien. Maknanya you all semua lah. Dari segi uh, cost dia berapa, uh, berapa fee dia apa semua. Uh, so, uh, memang bagi saya terbaik yang M plus lah. Uh, M plus. Tapi nak macam mana kan? Uh, bila lah terbaik-terbaik itu, -terbaik tu. Hmm, so, banyak alimannya. Okay, so nanti kita maklumkan lah. Uh, ada je banyak yang lain tapi masalahnya takut mahal lah. Mahal dia punya fee apa semua. Uh, sampai belah-belah ringgit lah apa semua kan. UOB. <coughs> UOB okay je. UOB uh, platform lebih kurang, lebih, lebih M plus lah. Bila nak buat kela kelas review. Bila nak buat kelas review? Sekarang ni kelas review lah. <laughs> sorry, sorry, sorry. Saya gurau je. Mungkin salah tanya tu bila nak buat kelas belajar setup. Okey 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 okey. Sorry, sorry Okay. Okey, uh, boleh dapatkan video rakaman dan mungkin kita akan buat ulangan balik. Ulangan balik kelas live uh, yang sesi sebelum ni lah. Ha, InsyaAllah, insyaAllah. <laughs> okey. Uh, next counter adalah Wong. Wong ni daripada share dekat channel sampai sekarang ni kita boleh nampak dia always buat kenaikan. Ha, kita boleh nampak juga dia punya huh? ha dia punya chat nampak dia punya chat memang menaik walaupun dia turun itulah zigzag standard dalam uh, uptrend punya structure tapi dia naik saja dia naik je. Ha, so yang ni pun dia dalam kategori untuk swing lah tapi swing yang swing yang orang kata lama sikit lah ha, ni lama sikit ni swing lah ha, nampak tak nampak tak perangai yang sama yang dibuat pattern yang sama yang dibuat tengok saya tunjuk macam ni ha, sama Bak Harlan ke OIB ke DIY Genetech, Tafi Kobe ha, apa lagi yang geng-geng swing, swing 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 ni tengok ni Wong pula ah ha, ni Wong Engineering tadi sektor mana ni sektor <laughs> sektor engineering pula kan tapi patternnya tetap sama. Kenapa sampai sama macam ni? Setiap kaunter macam sama je pattern. Sebab makhluk yang belakang belakang kaunter ni, belakang cat ni adalah makhluk yang sama. Manusia. So that's why lah bentuknya sama. Tapi kalau ada makhluk lain, mungkin berbeza lah pattern dia. Tapi tak, manusia belakang ni. So samalah emosinya sama, uh, geriknya sama, takut ke apa semua, semua sama. Uh, so lah pattern yang sama so bila dah pattern macam ni kan Baik, pattern triangle triangle break down trend line lepas tu rebound MA2 oh MA besar rebound break pula MMA kecil lepas tu keluar pula signal uh, lemang kuning ah uh, itu memang mode swing uh, so mode swing tapi kena ingat bila dah mode swing you all memang nak kena stick pada mode swing kalau dia turun apa semua ni follow je trading plan trading plan-nya macam mana trading plan kan dah dah set dah yang mana kalau break bawah ni ha lah. break bawah ni adalah patah trend so selagi tak break bawah ni jangan exit lah ha, jangan exit ataupun takut sangat okeylah break bawah ni lah ha, takut sangat break bawah ni tapi nak cantik bawah ni ha, tak apalah takut ah ha, okey break bawah ni okey tak, tak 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 exit so jalanlah okey dan dia pun naik walaupun dia turun alah still lagi follow my trading plan. Okey, cantik. Uh, layan, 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 layan. Dan seterusnya ke atas. Jaga sahaja trailing stop, angkat trailing stop, angkat trailing stop. Okey, so sekarang ni dekat weekly, ah uh, dia keluar balik signal buy kotak dan warna kuning atas MA kecil, MA5, MA9. Itu dekat weekly. Dekat daily keluar juga lemang juga. Rebound MA MA50. Uh, lepas tu dia still lagi dalam keadaan apa uh, apa uh, line still lagi. Uh, ni saya tak panjangkan lah. Uh, panjangkan adalah. Okey. Okey, so volume macam mana volume? Volume besar uh, 14 juta, 15 juta, 14 juta lah. Okey, compare dengan tu, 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 tu ke okay. uh, dan adakah dia boleh break Okay, dia nearest punya rock block dekat, dekat area sini so adakah dia boleh break Allah aalam tengoklah next week so kalau based on kalau tengok volume macam ni candle ni macam ni kan rasa macam besar sikit kot potensi dia uh, boleh break Okay. so ini adalah wong wong kita boleh nampak dia punya Uptrendnya memang firm uptrend. Uh, kalau kita tengok daripada monthly, monthly ya, eh, ini adalah time frame monthly. Monthly secara keseluruhan. Okey, ini adalah keseluruhan chart. Downtrend, turun. Break downtrend, naik. Okey, lepas tu turun lagi. Patah trend sini, turun. Lepas tu, break downtrend line pula sini. Sini break. Ah, sorry lah, saya tak lukis. Eh. Okey, break break down trend line okay. dan meneruskan kenaikan buat struktur uptrend okey ni tak, kalau dia kalau dia tak lepas down trend line tu dia akan turun lagi lah tapi tak dia dah break dan dia buat kenaikan dan kita boleh nampak dia punya kenaikan dia dah buat struktur uptrend uh, tapi wong ni dia tak laju lah dia tak laju seperti sahabat-sahabat yang kita tunjuk tadi tu. Uh, tapi dia steady. Uh, tak laju tapi dia steady. Boleh pilih lah. <laughs> boleh pilih lah mana satu kan. Uh, kenapa saya kata tak laju? Uh, so you all boleh nampak lah kan dia punya kenaikan tu. Kecondongan dia tu tak adalah kata condong sampai uh, almost 90 degree. Condong dia pun 40-45 darjah macam tu je. So dia sikit-sikit-sikit-sikit naik. Tapi kita tengok uh, time frame monthly. Kuat ke tak momentum dia? so gitu je lah kan kita nampak lah bahawa momentum dia still there. Dan weekly pula keluar pula signal lah semua. Okay. So that's it. Itu adalah Wong. Uh, dan Harlan. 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 Harlan ni tadilah saya dah tengah nasi, sedikit kan. Harlan. Cumanya Harlan ni uh, sebagai panduan kepada yang lain adalah ibarat kata setup lah kan. Uh, nampak? Triangle punya setup sama juga ni tak lepas tu keluar indi signal rebound break down trend line rebound MA 200 MM MMA lain dah settle itu adalah mood boleh swing lah dan watch out lah dekat apa Roblox Roblox dia. dia tengok Roblox ni lepas Roblox ni lepas ni lepas dan seterusnya jaga trending stop saja dan boleh tengok monthly macam mana oh Uh, kan ah uh, dia keluar oh last month keluar pula dia punya candle apa uh, signal keluar signal so macam nampak daily tu macam dah tinggi kan uh, tapi dekat weekly nampak macam baru lagi kan Monthly nampak macam baru lagi Okay uh, so tak tahu lagi haluan macam mana ke mana nak pergi uh, tengok antara possibilities Allahu akam setengah yang tinggi sebelum ni Ha so tak ada siapa yang tahu dia boleh pergi ke mana so apa yang kita boleh tahu adalah kita jaga training plan kita jaga chainin stop uh, so kalau dah masuk dekat area sini uh, jaga chainin stop so, training stop kita sekarang ni dekat sini uh, 95 sen. tak apalah ada kena libas ke semua kita still lagi untung Okay itu Harlan last counter serson eh hey, ada gimu tu gimu tu gimu tu Okay. Allah wakbar. Okay. G mutual eh. Tengok monthly. First first tengok counter, you all memang kena tengok buka monthly. Buka monthly tengok macam mana dia punya pandangan kasar. Yalah. Secara keseluruhan lah. Uh, counter tu macam mana pada awal sampai sekarang ni. Okay, sini turun. Sini pun turun balik. Uh, macam nak, macam naik tapi tak lepas buat kenaikan lagi dan turun. Okay, dan kita withdraw dia punya down trend line. So dia dah break down trend line. Okay. Lepas tu keluar pula signal. Keluar pula signal. Uh, tapi ada kaki panjang atas. Nampak sangat walaupun MA50 dan MA200 ni antara uh, rock block yang besar lah. Tapi dia cuba. Uh, dia cuba. tengok. Eh tak lepas lagi. Yang ni pun tak lepas. Cuba lagi. Uh, sekarang ni sudah lepas. Bulan ni dah lepas. Tapi adakah berjaya lepas? Ada lagi 15 hari lagi berbaki untuk nak menentukan bahawa saya lepas tak lepas. Uh, kalau dah monthly-nya closing macam ni, uh, lepas lah dia. Okay, weekly. Oh, weekly. Sudah. Okay. Uh, nampak? Weekly. Macam sama je kan? <laughs> uh, so, uh, uh, inilah kan rebound. Uh, ni nampak rebound MA50. Rebound MA50. Lepas tu break pula MA, MA, kecil. MA kecil pun berada di bawah harga semasa. Break pula MA200. Ada pula signal. So volume. Volume adalah sikit lah eh. Kalau tetap pun famous juga ada ni. RM300,000. Dan volume still lagi increasing kepada 1.000. 1.1 juta macam tu makin menaik pada last week. Uh, so antara potensial dia nak perginya adalah sinilah untuk dia patah balik. Uh, ini adalah roadblock dia lah. Tapi ini adalah cubaan pertama. Ini kedua. Ketiga. Uh, ini keempat. Ini adalah cubaan keempat. So adakah dia boleh lepas? Allah Alam tak tahu. So apa yang set up itu adalah apa dia? Kita masuk set up early rebound. Kita nak masuk dekat sini. So adakah boleh lepas kita tak tahu. Kita tak tahu. So apa yang kita boleh buat lah. Kita tunggu. Kita tengok. Adakah dia boleh lepas? Kita dah masuk dekat sini. Kat bawah. Kita masuk kat bawah. Kita jaga trailing stop kita. Tengok-tengok dia lepas. Ha, dia lepas. Swing je lah. Layan je lah. Layan. Dan angkat lagi trailing stop. Angkat lagi trailing stop. Ha, so that's why lah. Setup ni sangat penting. Sangat penting. Sebabnya dia low risk. Sangat low risk. Dan dia boleh bagi high return lah. InsyaAllah. Okay. So itulah G Mutual. Dan last sekali adalah SERSOL. Last sekali. Uh, SERSOL. Buka monthly. What happen SERSOL monthly? Okay, first sekali kita tengok secara keseluruhan dahulu. Sersul. Okay, Ini adalah keseluruhan chart dia. Ini dah turun. Ini dah naik. Patah trend. Turun. Down trend lagi. Okay, kita boleh nampak kita boleh draw down trend line. Sekali break. Break down trend line yang berusia tujuh tahun, eh no, lapan tahun. Break down trend line yang berusia lapan tahun. Eh, no lah, tujuh tahun lah sepanjang dia break pada tahun lepas. Tahun le <coughs> okay, sorry. Tahun lepas dia break dan dia terus buat kenaikan sampai sekarang. Ha, sampai sekarang, that's why lah kita boleh draw down trend line di bawah ni. Dan sekarang ni kita boleh nampak dia merah. adakah uh, merah tu teruk? Tak tahu. Tapi dia still lagi dalam mode uptrend, uh, adakah merah dia seperti merah-merah dia sebelum ni uh, Lepas tu macam mana, adakah uh, volume dia tinggi, kita boleh tengok lah kan volume dia Compare dengan volume yang sebelum ni, 400 juta berbalas yang ada 15 hari lagi, 100 juta So 300 juta masih lagi di dalam Okay weekly, what happen? Sama, kita boleh nampak dia still lagi mode, mode uptrend lah, mode uptrend dan kita dah boleh nampak dia Dekat time daily Dia buat base Dia berehat lah Berehat Dia buat base Ini nya, Ini adalah basenya So, siapa-siapa Nampak je base Nampak je base Boleh trade Base on base Masuk Break base bawah kat loss Break base kat atas Jaga tani stock Okay So, ini adalah base dia Kita dah nampak dah Dah ada gemuk lah sikit Candle ni Dah ada candle gemuk So, adakah dia boleh Break Dia punya base Ha dia boleh dia punya base uh, di kotak ialah eh tak ada boleh play tak tahu apa yang kita tahu ialah kita boleh tunggulah sabar tunggu okey uh, macam mana kita nak connect kan bawah tu kita connectkan mana yang sentuh banyak line satu yang atas ni pun sama kat mana yang paling banyak sentuh dia line kalau kat sini satu ni dua ni tiga tiga kalau sini satu dua tiga okey tiga lah Okey, tiga. Tiga saja. Okey, situ. Tiga yang paling banyak. So ini adalah base lah. kotak dia punya base. so adakah dia boleh melepasi dia punya kotak ke atas? Lepas tu kena ingat bila lepas kotak ke atas, keluarlah pula buy kotak. Kan ada line kotak. Line sell kotak ni kan. Ha, so keluarlah buy kotak kat situ. Cantik lah. Nak ke atas lagi lah dia. So dia still lagi dalam keadaan mode uptrend. Weekly uptrend monthly uptrend. So, jangan dirisaukan dia, jangan digusarkan dia kalau contohnya berada di dalam lah. Tapi again, kita kalau berada di dalam, dekat sini kita dah exit lah eh. Keluar saya signal, lepas tu dah break dah dia punya apa structure kat sini. Kita exit lah. Dan kita tunggu balik bila ada setup baru. So, sekarang ni adakah kita ada setup baru? so, you all boleh tengok-tengokkan. Tengok-tengokkan dan especially, especially eh, Especially anak dia. Especially anak dia. Sebabnya anak dia lagi murah. Dan dia dah in the money lah sekarang ni. Anak dia lagi murah. Dan kalau mak dia naik tu. Memang anak dia naik. Naik. Follow lah. Follow. Dia akan follow terus yang ni. So you all boleh tengok. Tengokkan sekali. Tengok anak dia. Sikit lagi tu. Ruas sini dalam lah semua. So sekarang ni anaknya RM285. Uh, harga dia murah bila harga murah naik sikit dapat return tinggi turun sikit pun dapat penurunan tinggi ya ha, kena ingat dua tu jangan nampak naik je 60% hmm. tapi ha, tapi tapi dia punya risk adalah ha, dah tunjuk dah tu patah trend kat mana kan okay. dalam uh, 12% itu dia punya risk so berbalas dengan punya reward so decide lah mana-mana you are nak macam mana? Okay. Tapi so-so uh, saya tak kata dia dah teruk lah. Uh. Kenapa ada segitiga merah atas tu? Segitiga merah, okay. Okay, yang ni eh. Segitiga biru ni nak menunjukkan bahawasanya MA9 cross dengan EMA21. Kalau merah ni, MA9 cross ke bawah. Kalau biru, cross ke atas. So mana-mana counter yang nak buat, yang akan buat kenaikan tinggi macam ni, memang MA9 akan berlaku crossing dengan EMA21 ke atas. Uh, so bila dia cross ke atas ni dia dan dia makin mencapah ha, ni kan MA9 uh, warna kuning ema 21 warna, warna putih ni uh, so dia cross dia akan makin mencapah dan makin naik lah so kita nak buat tanda lah kat situ at least alert lah alert ok crossing sudah berlaku Okay, so settle lah ke semua counter satu, 2, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sembilan counter yang diberikan. So, you all masing-masing boleh tengok adakah counter-counter tu sudah naik tinggi ataupun still lagi ada ruang untuk masuk. So, you all boleh buat decision sendiri. Saya dah bagi nampak dah sikit, guideline-guideline sikit. Dan kita tengok macam mana apa terjadi pada next week lah kepada sembilan-sembilan counter ni insyaAllah. Okay. So, ada soalan ke nak ditanya? Sudah 11.30 kalau masuk yang mana tak tahu ah mana boleh ambo pandai <laughs> ah tapi yang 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 suah sure, uh, a aduh tak ada cakap ah tak ada cakap tak boleh dia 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 bahaya bahaya no no no, no. <laughs> tak ada, tak ada. <laughs> ah, kan so sekarang ni ha ah, nampak ada dah dah jadi macam aduh aduh mana satu mana satu ni, satu ni. Ah, esok ada satu hari lagi satu lagi hari, hari, hari Ahad sembilan kaunter ni ha ah, bolehlah buatlah study Buatlah study kiralah mana yang paling the best ah yang ni macam mana setup dia yang ni macam mana setup dia yang ni rewardnya berapa yang ni berapa ah, so bismillah Tawakkal ta'ala Allah tekan saja <laughs> so so, so macam macam masing-masing ada uh, ada taste masing-masing uh. uh, Okay so, lah. sebabnya minggu lepas ada beberapa orang yang kata boleh tak uh, kelas review ya ja, ja, sikit sikit sikit, sikit. Uh, boleh tak kelas review ni selitkanlah sikit-sikit counter-counter yang boleh dimasuk uh, instead of Review counter yang memang memanglah dah dipost dekat channel Tapi no, channel kan terlepas pandang lah apa semua uh, So that's why lah kat kelas review kali ni uh, Saya cuba masukkan sikit lah elemen-elemen tak, tak tahu pi tak tahulah Tak tahulah benda ni di consider macam signal ke or not Saya cubalah sabi baik untuk tidak menunjukkan bahawasanya Ini adalah buy signal lah uh, So you all buat study masing-masing 9 counter ni Masuk semua sikit-sikit. <laughs> Kalau modal besar tak apa. Modal ada banyak boleh pecahkan sikit-sikit. Tapi modal dah sikit. Pecah sikit-sikit. Uh, sayanglah lah kan return dia. Tapi tak ada reward kami. Tak ada nak estimate. Uh, macam tadi lah kata. Tapi dia dah buat all time high. So boleh guna Fibonacci punya uh, extension. Boleh juga. Itulah uh, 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 dia tak ada. Dia tak ada orang kata Roblox ke apa semua Dia tak ada uh, So guna Fibu lah Sebagai panduan Okay So 9 counter Esok ada satu hari so, Saya harap Boleh study masing-masing Tengok 9 counter ni uh, Tapi anyhow Anyhow kan Kita boleh nampak 9 counter ni Weekly semua Semua tune kan So at least Anyhow Majority uh, Besar kemungkinan Nak kata apa 99 ni akan naik lah Gitu je lah uh, 99 ni akan naik Cuma dia tak tahulah dia ni naik berapa, dia ni naik berapa, dia ni naik tinggi mana uh, ataupun dia ni naik tinggi ni, uh, tinggi ni. Uh, itu je lah. Mudah-mudahan insyaAllah. Ini yang kata, kalau meet uh, SOP nombor satu, meet SOP easy trade nombor satu, you choose counter mesti uptrend ataupun counter yang dah patah uh, trend nak ke uptrend. So insyaAllah jangan risau, dia akan naik. Walaupun dia turun sekejap, sabar je lah, sabar. Pergilah buat kerja lain ni. Ya. Eh. Buat kerja lain, masak-masak ke apa semua. Uh, masak seminggu lah kan. Lepas tu dia tengok, eh naik balik lah. Uh, naik balik. So insyaAllah kalau tak plan. Uh, tapi kalau pemilihan counter kita pun dah ambil counter downtrend dan apa semua. Yang tu saya tak nak kata apalah. Haa, uh, yeah? kan. Uh, so make sure. Setup easy, uh, SOP di trade wajib dipenuhi. Setup tu nak kena cari. Uh, so, class review saya cuba uh, apa uh, pendekkanlah masa tu. Haa. Uh, Uh, nanti ada kelas belajar set up channel lain bagi tahu okey insyaallah insyaallah kita akan cuba buat kelas balik lah kot mungkinlah mungkin lah tengoklah next week ke next two weeks ke kalau tak pun kalau nak nak cepat boleh dapatkan video rakaman kelas trend uh, video rakaman kelas trend boleh okey so ada soalan ke nak tanya ada soalan ke sebelum kita nak mengakhiri kita punya kelas so saya harap uh, bolehlah memberi guna sebesedikit arah faham lah ya tapi kepada yang baru Saya minta maaf banyak-banyak Yang baru join di kelas hari ni Kelas review memang macam ni lah Kita buat laju Kita buat terus tengok counter Kita tak tengok lah apa Macam mana ke set ke, semua Semua tu adalah ajaran yang sudah diajar sebelum ni uh. Kalau kalau counter yang break down trend line boleh masuk Kalau break down trend line Dan dia buat uh, Nak ke arah uptrend line up, uh, Ke arah uptrend Boleh lah tapi bukannya sekadar semata-mata break down trend line saja. Ha, Lagi-lagi dekat time frame besar. Dia baru je break down trend yang berumur yang lama-lama. Ha, kita janganlah terus so kata masuk terus. Sabar dulu, dulu dengan dia. Biarlah dia buat struktur dulu. Contoh struktur. Eh. Ha, ni kan. Turun macam ni. Okay. Lepas tu dia naik. Dia break macam tu kan. Ha, janganlah kita masuk terus. Ini kata break up. Tak nak lah. Tak nak, tak nak. So, kita pun tunggu dia buat struktur dulu. Ha, Nampaklah, okay, okay, nampak jelas sikit struktur uptrend yang nak buat tu. Ha, nampak dia, ha, contoh, kan. Ha, tapi kalau dia baru-baru je, sabar dulu. Ha, tengok pullback ke Lepas tu nampak macam, ha, macam tu, sini-sini, okay. Tapi yang the bestnya adalah carilah counter yang dah buat uptrend. Mana-mana counter yang baru downtrend nak ke uptrend, ha, ada risiko sikit lah, kan ada risiko sikit tapi kalau kaunter yang dah uptrend uh, yang tu less risk lah less risk walaupun dia turun insyaallah dia akan naik balik insyaallah okey so saya rasa uh, cukup aku dan tak ada soalan aku kan uh, alhamdulillah alhamdulillah itulah ilmu pun Allah yang beri so doa-doa kalian juga ni yang mana saya ni jadi perantaraan saja menyampaikan apa yang Allah nak sampaikan pada you all. Uh, boleh terang sikit pasal ZZ. ZZ tu market structure. So you all boleh, uh, apa, boleh dapatkan video berkenaan market structure. ZZ. Hmm, tak boleh. Saya rasa terang ni sampai 2 pagi, 3 pagi pula nanti. <laughs> sorry, sorry. <laughs> okay. So uh, dengan itu saya akhiri kelas kita dengan doa. eh. Alhamdulillahirobbilalamin. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirobbilalamin. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirobbilalamin. Wa sallallahu Wa ala alihi Wa اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم صل وسلم وبارك على على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو لقنة من لساني يفقه قولي رب زدني علما ورزقني فهما اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كريم الاباء والامهات اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله عليكم. Okey dan macam biasa saya halalkan apa yang diajar dan saya benarkan dan halalkan juga untuk di share kepada yang lain-lain berkenaan apa yang dibelajar pada hari ini sama ada kepada yang live dan juga yang menonton rakaman ini. Okey so sampai sampaikanlah kepada yang lain moga-moga dapat memberi manfaat kepada yang lain dan moga-moga ia menjadi saham kita bila kita tiada nanti. Amin insyaAllah. Okay, so dengan itu saya akhiri kelas kita dengan Assalamualaikum warahmatullahi